Tahiyatan min indillahi tayyibatan mubarakah Yaquluhan nasu adatan wa naquluha ibadah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Habibina wa syafi'ina Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanaka la ilma lana illa ma 'alamtana innaka antal alimul hakim wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim amma ba'd qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil azim a'udzu billahi minash shaitani rajim ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun Wahai manusia, bertakwalah kepada Allah, Yang Maha Esa, Yang Maha Kuasa. Bertakwalah kepada Allah, Yang Maha Esa, Yang Maha Kuasa. Bertakwalah kepada Allah, Yang Maha Esa, Yang Maha Kuasa. Bertakwalah kepada Allah, Yang Maha Esa, Yang Maha Kuasa. Bertakwalah kepada Allah, Yang Maha Esa, Yang Maha Kuasa. Bertakwalah kepada Allah, Yang Maha Esa, Yang Maha Kuasa. Bertakwalah kepada Allah, Yang Maha Esa, Yang Maha Kuasa. Bertakwalah kepada Allah, Yang Maha Esa, Yang Maha Kuasa. Bertakwalah kepada Allah, Yang Maha Esa, Yang Maha Kuasa. Bertakwalah kepada Allah, Yang Maha Esa, Yang Maha Kuasa. Bertakwalah kepada Allah, Yang Maha Esa, Yang Maha Kuasa. Bertakwalah kepada Allah, Yang Maha Esa, Yang Maha Kuasa. Bertakwalah kepada Allah, Yang Maha Esa, Yang Maha Kuasa. Bertakwal yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima sadakallahu 'azim terima kasih saya ucapkan kepada akhis Saiful Nizam yang telah uh, memulakan majlis kita pada pagi ini uh, para sahabat rakan-rakan uh, daripada Akademi Synergy dan rakan-rakan um, sukarelawan yang turut bersama di dalam program uh, tidak dilupakan uh, tuan rumah uh, warga Fakulti Sains dan Teknologi dan uh, pihak yang bekerjasama dalam menjayakan bahagian logistik program ini dan sudah tentunya lah yang diraihkan dan dimuliakan sahabat-sahabat tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah SWT. Sekalian. Alhamdulillah. Saya panjatkan rasa kesyukuran yang setinggi-tingginya kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada pagi yang um, serba aman dan damai ya sementara boleh nak damai lagi lah ya dia makin lama kita makin taubat nak damai ni kita dapat berhimpun ya pada pagi ini di dalam majlis um, wacana santai secangkir teh uh, pengubat letih sebuah program uh, yang ringkas dan uh, uh, dan mudah ya dari segi perjalanannya insya-Allah yang mana uh, kehadiran kita bersama di dalam program ini uh, mudah-mudahannya dapat uh, memberikan uh, penambahan uh, bekalan untuk kita membanyakkan uh, hasanah ya yeah, bagi kehidupan kita di dunia dan mudah-mudahan juga pada perjalanan kehidupan kita di akhirat insya-Allah. Um saya uh, juga mengambil kesempatan untuk mengucapkan banyak terima kasih kepada pihak uh, Akademi Synergy uh, kerana mengusahakan uh, program ini uh, kerana kalau uh, dikira balik kepada kepada kalender ni bolehlah dikatakan sekarang ni ada sikit-sikit gaya macam orang tengah cuti belajar ya walaupun uh, tak ada bos ya kita lah bos kita lah kuli di sendiri kerja sendiri ceritanya tetapi dalam um, uh, lebih kurang dalam 6 bulan uh, ini, saya sedang memberikan uh, banyak fokus kepada pengajian, pembelajaran di sini. Walaupun tak pernah sampai sini, fakulti tempat saya belajar kat depan, kat roundabout depan sekali itu, di Fakulti um, Pengajian Islam. Uh, tapi Akademi Senegie uh, initiate uh, program ini uh, dengan harapan supaya uh, momentum tu terus ada dan uh, wacana tu dapat diteruskanlah daripada semasa ke semasa insyaallah. Semuanya ni okey belaka ke, sihat ke? Kan ya. Saya tak boleh nak membaca lagi um, emosi tontonan tuan dan ya. Karena nampak uh, plain ya muka tembus ke mana saya tak tahu. Memanglah orang kata kalau nak ikutkan uh, saya mungkin boleh dipersalahkan ya uh, melarikan fokus masyarakat ya orang tengah fokus benda lain tiba-tiba kita buat cerita lain pula kan ya uh, tapi itulah kesannya bagi sebuah negara yang masih uh, jauh perjalanan untuk uh, mematangkan demokrasinya ya tarikh pilihan raya ya hanya empunya badan dan Allah sahaja yang tahu ya jadi alhamdulillah lah, tak jatuh pada tarikh di mana uh, program ini terpaksa kita reschedule balik tapi implikasi dia besar ya kesian saya rasa di UST Kebangsaan Malaysia pun uh, banyak uh, seminar antarabangsa uh, yang sulit untuk dilakukan pada semester ini kerana uh, berteke-teki ya dalam uh, tarikh pilihan raya tu alhamdulillah akhirnya dapat dah tarikh tapi nak ceritanya Memang kehidupan kita ni dipenuhi dengan perkara-perkara uh, yang ti yang tidak pasti dari segi masa dia. Uh, yeah. Dan kerana tidak pasti itu, dia menjadikan kita sentiasa bersedia lah. InsyaAllah kan Ya yeah. yeah, Allah Taala sebut dalam Quran wa'idu lakum mastata'tum min quwwah ya yeah, hendaklah kamu itu semua berada dalam keadaan sentiasa bersedia ya yeah, kalau diberitahu ya yeah, mati mungkin bukanlah maknanya mati dah beritahu dah beranak-beranak tu dapat dah surat ya booking mati umur 50 tahun saya rasa sampai umur 44 tahun tu memang segala jenis lah ya 49 tahun baru pi umrah ya? 50 baru bertaubat ya tapi kerana tidak pasti kita sentiasa menyediakan diri kita insya-Allah saya sebenarnya tak tahu macam mana nak nak menjalankan program ni. Kalau tajuk dia wacana buku ngantuk pula. Orang malas nak dengar dah kan? Kalau nak kata sembang-sembang, iyalah sembang tapi nak sembang apa? Kan? Jadi apa yang saya sediakan di sini ialah lebih banyaknya yang bersifat saya tak ada letak poin-poin ya, maknanya gambar rajah gambar rajah ke tak ada. Kebanyakannya adalah uh, foto belaka. Kerana orang-orang seni kata ya sekeping gambar menceritakan seribu kisah ya jadi letak gambar jelah ah uh, maknanya senang uh, untuk kita mewacanakan perbincangan um, saya juga berharap tuan-tuan dan puan-puan sahabat-sahabat semua uh, yang juga saya ucapkan banyak terima kasih atas kesudian untuk uh, hadir ya yeah, uh, saya yakin tidak ada yang hadir kerana terpaksa eh ada ke majikan arahkan datang ya program ni nampak macam letih sangat kerja kan eh ya? sepilah cari satu program rehat ya manalah tahu saya rasa semuanya datang atas uh, keinginan uh, kecenderungan atau minat uh, masing-masing barakallahu fikum terima kasih namun saya mengharapkan supaya dalam perjalanan program ini kalau sahabat-sahabat semua ada perkara, perkara yang nak di yang nak ditanya sebab uh, setakat ni track saya mengendalikan program memang gagal belakalah ya sampailah ke hujung tinggal secoet ya ha ya masa nak bersembang-sembang dah namanya sembang takkan saya sembang seorang-seorang jadi angkatlah tangan ya hentikan uh, ustaz saya ada uh, sesuatu yang ingin saya timbulkan yang saya nak tanyakan minta clarification ataupun yang saya nak kongsikan ya um, sangat-sangat dialu-alukan insya-Allah ya baik Uh, saya akan memulakan pembentangan ini dalam uh, menyentuh uh, lebih kurangnya secara kronologi. Kronologi ni ialah cara orang malas. <laughs> dah namanya sembang santai cara orang malas dalam arti kata kalau saya nak susun secara topical uh, malam tadi try tapi macam eh tak boleh ya kalau buat ni sampai ke subuh saya tak tidur kan. Jadi kronologikal ni yang paling senang tersusun je ikut perjalanan masa kata Syazm tadi dah lebih 20 20 kali pergi ke pergi ke Turki. Jadi saya susunkan mengikut perjalanannya untuk uh, penceritaan. Saya tidak pasti tontonan perempuan datang ni uh, sebab apa. Ha ya. Adakah kerana tontonan perempuan merupakan pembaca ada satu buku yang tajuknya sama dengan program hari ini. Ya, secangkir teh pengubat letih. Ataupun tontonan perempuan pembaca buku aku terima nikahnya. Dan penulisnya sama dengan penulis buku yang tajuknya sama dengan program ni. <laughs> Jadi saya datang ni cuma nak dah datang lah. Saya tahu ataupun minatnya ialah kepada Turki tu sendiri. Ataupun apa. Tapi ala kulihalnya tak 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 mengapalah ya atas apa asbab sekalipun ahlan wa sahlan wa marhaban bikum saya harap pembentangan ini ada bahagiannya untuk setiap Uh, motif ataupun tujuan tuan-tuan perempuan lah insyaallah boleh saya mulakan sedikit ya insyaallah baik uh, saya mulakan dengan um, um, perkongsian uh, bahawa bila kita membicarakan tentang Turki um, persoalannya kenapa Turki nah ya kita ada banyak uh, negara lain kita ada banyak bahagian sejarah yang lain kita ada Andalus yang sangat menarik untuk diberikan tumpuan dan kajian kita ada kerajaan yang besar dan panjang kerajaan Abbasiyah yang meninggalkan legasi ilmu yang cukup hebat kita juga ada Bani Umayyah kalau kita nak mengambilnya dari segi sejarah Islam tetapi kenapa Turki? dari satu sudut kita rasa saya nampaklah kalau Spanyol ni jauh sangat nah ya, saya pun tak sampai lagi ya tahun 1998 saya dah nak pergi dah dah dah, dah nak beli tiket dah ya masa tu nak pergi ke uh, Spanyol daripada island uh, ketika duduk di belfast uh, sebab murah dan dekat daripada sana tapi um, bekas tunang saya sebab sekarang dah jadi isteri ya dia tak bagi pergi. Ha, ya, dia kata eh, tak boleh. Reserve Spanyol kita pergi sama-sama. jadi terpaksa lah melepaskan semua housemate pergi. Saya duduklah rumah seorang-seorang kan ya. Eh. Maknanya kerana reserve lepas kahwin nanti boleh pergi. Alhamdulillah lepas kahwin tak boleh pergi dah sampai sekarang ya. jadi itu um, satu bahagian yang saya terkilan lah ya. Um, uh, bukanlah terkilan sangat tapi maknanya tak sampai lah. InsyaAllah lepas-lepas ni lah jauh sangat. Yang keduanya Abbasiyah dan Bani Umayyah sukar untuk kita menelusinya uh, kerana dia berada di titik panas. Yeah, uh, kalau sebelum ini Baghdad yang telah uh, musnah dengan teruk dalam peperangan Teluk pada tahun 1990-an, uh, kerugian yang sangat besar selain daripada soal kemanusiaannya yang sudah tentu ialah kerana kemusnahan tinggalan sejarah uh, untuk kita pelajari dan kita mengambil manfaat padanya. Bani Umayyah ya yang berpusat di uh, Dimashk ataupun orang Melayu telah tersalah uh, menyebut ejaan Arab kepada jawinya jadi Damsyik ya dal mim sin qaf ya sebutannya ialah Dimashk a uh, Dimash juga a um, mengalami kemusnahan yang sangat teruk dalam peperangan saudara yang uh, peperangan saudara ke macam tak bersaudara saja ya peperangan dalaman lah yang sedang berlaku uh, di Syria pada masa ini jadi Turki ni ataupun Daulah Uthmaniyah adalah bahagian yang paling uh, kondusif pleasant ya untuk kita terus uh, memanfaatkannya jadi um, dan Turki ni juga satu keunikan dia tuan-tuan dan puan-puan ialah dia adalah merupakan kalau kita katakan Daulah Osmaniyah Daulah Osmaniyah itu adalah kerajaan Islam yang paling hampir dengan kita ha, ya paling hampir baru sahaja secara rasminya berakhir pada tahun 1924 dan apabila Daulah Osmaniyah itu ialah kerajaan Islam yang paling hampir dengan kita, banyak cabaran, masalah yang umat Islam hadapi sekarang, akarnya ada dalam apa yang berlaku di zaman Daulah Osmaniyah. So, dengan membaca Daulah Osmaniyah, kita dapat mengesan akar umbi kepada masalah-masalah yang sedang kita uh, hadapi pada masa inilah. Ha, ya. Jadi, itu salah satu daripada uh, signifikannya. Kemudian, yang ketiganya, satu perkara yang menarik tentang Turki ini ialah pemerintahannya adalah pemerintahan yang paling panjang. Ya, Abasyah campur Bani Umayyah campur-campur tu dia lagi panjang. Bermula daripada tahun 1200. 99 plus minus lebih kurang sehinggalah secara rasminya terbubar uh, khilafah Uthmaniyah ataupun Daulah Uthmaniyah itu pada tahun 1920 24 ya lebih kurang dalam 600 tahun ya tidak mungkin sebuah kerajaan boleh berusia begitu panjang sampai 600 tahun kecuali pasti di dalamnya ada banyak perkara yang um, yang penting yang menjadi teras kepada uh, pembinaan negara seolah tapi untuk saya tak kisahlah, kan? Panjang ke apa ke, tak ada sebab-sebab tu pun nak pergi juga Turki. Ha, jadi pergilah. Um, kali pertama saya pergi ke Turki pada tahun 1994. Bagi yang kalau bagi yang pernah membaca buku ini ada kisahnya di dalamnya. Tahun 1995 sebenarnya, awal 1995, uh, ketika di lapangan terbang saya bertemu dengan seorang uh, uh, warga Singapura. Nama dia Abang Azman kok-koklah Kut terjumpa ada kat mana-mana ke saya kadang-kadang bila bercakap-cakap tu ada je orangnya di celah-celah ya. Abang Azman ni merupakan pensyarah bahasa Inggeris di salah sebuah universiti di Arab Saudi. Uh, dia menegur saya dan rakan saya uh, kerana kami terpinga-pinga di lapangan terbang uh, Istanbul tu. Dia kata um, first time ke datang saya lebih kurang macam itulah saya kata ah, first time uh, ikutlah dia ya, dia kata pergi ke hotel nanti kat sana kita bincang macam mana yang boleh dia tolong lah nampak dia macam familiar dengan dengan Turki kami pun ikut ikut je lah nah, ya. dalam bas tu uh, saya tanya dia abang datang ke Turki ni buat apa dia kata nak pergi main ski dicakap macam itulah ya sebab hobi dia main ski dan main ski yang paling dekat dengan Saudi dan murah harganya ialah di Istanbul. Uh, apa sorry di, di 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 Bursa di Uluda dekat Turki. Oh main ski. Menarik tu ya. Uh, nampak macam familiar je datang Turki ni dah um, dah pernah datang ke sebelum ni. Oh ini kali yang keempat kata dia ya. Saya masih ingat lagi expression saya masa itulah. Ha empat kali Pergi Turki, buat apa datang Turki sampai empat kali? Oh, itulah ya. Ayat saya kepada dia lah. Mungkin kalau saya jumpa dia semula sekarang ni. Mungkin dia kata, kamu ni lah gila ke kan ya? Sampai 20 kali lebih datang ke datang ke Turki. Ataupun tak tahulah, mungkin dia dah 30 kali. Saya tak tahu sebab saya tak pernah jumpa dia lepas tu. Apa yang menariknya uh, Turki ni? Saya tinggalkan dulu. Baru-baru ini selepas lebih kurang dalam 10 tahun. Uh, tidak menjenguk Turki uh, tidak berpeluang uh, atas pelbagai kekangan dan halangan uh, sehingga saya meletakkan uh, sedikit lah, insyaallah ya kalau buku secangkir teh pengubat letih ni terjual dengan baik ya adalah sikit-sikit duit royalty tu masuk tu nak pakailah duit tu untuk membayar balik Ya, pengalaman yang ditulis dalam buku tu nak pergi Turki. Tapi tak boleh juga ya pasal anak sekolah lah ni lah apa semua. Sehinggalah akhirnya dapat pergi sekali lagi pada uh, bulan Januari yang lalu. Uh, lebih kurang uh, kalau tidak salah saya pada 26 hari bulan uh, Januari uh, kita bermusafir. Dan apabila kita bermusafir, macam saya sebut kat depan itulah ya. Uh, bermusafir ini ialah satu ibadah. Dan bila dia adalah merupakan satu ibadah uh, Dia perlu ada matlamat Dan perlu ada perkara yang Kita berikan kepatuhan kepadanya Sebab bila saya terbang ke Turki baru-baru ini Sampai dekat um, Istanbul uh, Saya singgah di Dubai dua hari Kemudian pergi Singgah ke Dubai itu ialah satu uh, teknik lah Yang boleh para uh, adventurers uh, yang berminat ya. Sebab saya nak pergi Turki dulu Lepas tu nak pergi Turki ni nak transit mana? Transit Dubai lah. Ha, ya. Yeah. Tu tanya-tanya lah orang Dubai kan. Uh, apa khabar gini gini. Eh, Ustaz Siza datang. Buat program je. Alhamdulillah. Buat program sponsor tiket. Jadi lega lah ya. Yeah. Maknanya dah dah lepas lah satu belanja itu. Eh, situ. Sebab itu kan orang kaya kan. Ya. Yeah. Saya student. ya. <laughs> Saya student ni, jadi singgah kat Dubai dua hari. Elok-elok pula sampai tu, maulidur rasul. Jadi buat program maulidur rasul, buat program ni, program-program ni. Jadi orang Dubai kata tak apa, kami sponsor lah. Ha? Uh, tiket, jadi lega dah belanja kat situ. Jadi itulah trik dia, singgah Dubai dua hari. Terima kasih orang Dubai. Yeah. Uh, lepas dua hari di Dubai, saya sambung perjalanan uh, sampai ke Turki. Sedikit terkejut sebab saya jumpa ramai sangat orang Malaysia di di Istanbul. Ramai sangat-sangat Rasa macam Kalau baling Apa ni Apa cam ni Camcah teh tu ya. Memang kenalah Kepala orang Malaysia Dekat kawasan-kawasan Masjid biru tu Ramai sungguh Ya Berada di situ Dan bila ramai ni Dia ada pro dan kontra dia lah ha, Ya Pro dia bagus lah Masyarakat Malaysia Semakin kenal Turki Boleh belajar sesuatu daripadanya Tapi Kontra dia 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 ada lah Nantilah Tak nak ceritalah Kontra awal-awal lagi dah negatif kan eh. Positif dulu Ya eh. Jadi, um, Allah Ta'ala suruh kita untuk berjalan-jalan, ya, ber, uh, bermusafir. Dan bermusafir telah dijadikan rukun Islam. Yang kelima, iaitu ibadah. Ibadah haji. Dalam arti kata yang lain, memang orang Islam ni kena aim sekurang-kurangnya sekali seumur hidup, dia kena keluar daripada kampung halaman dia. Iaitulah melalui ibadah haji tadi. Kalau boleh lebih lagi. Sebab kalau kita tak keluar daripada kampung halaman kita, kita duduk kat situ sahaja, kita akan mempunyai cara pandang terhadap kehidupan yang sangat terbatas. Sebab itu, orang-orang yang duduk di Bangi ni, kalau boleh, anak-anak janganlah belajar di UKM. Kalau tak boleh pergi jauh sampai ke Moskow ke, sampai ke Sydney ke, ke Chicago ke, at least ke Sintok pun tak apa. At least ke Skudai pun okey. Paling kurang pun, hantarlah ya ke Shah Alam dekat MSU UiTM ke mana jangan belajar kat UKM dari beranak sampai ketua duk bangi aje kan maknanya jumut sajalah <laughs> awak kan ya? maknanya jalan-jalan lah jalan keluar kembangkan uh, fikiran dan dia sinonim dengan perkembangan Islam ulama hadis bermusafir Perkembangan ilmu geografi berlaku kerana umat Islam bermusafir dan pelbagai lagi manfaat yang terhasil daripada perbuatan musafir ini tadilah. Baik, um, kali pertama saya pergi tahun 1995 Bulan Februari kalau tak silap uh, Untuk sahabat-sahabat yang banyak berjalan Dan bercadang untuk menulis buku tentang perjalanan Saya ceritakan kesan negatif saya tulis buku ni lah ya. Kesan negatif saya tulis buku ni Ialah sebelum saya tulis buku ni Semua peristiwa yang berlaku sangat segar dalam fikiran saya Saya boleh recall balik Uh, dengan hampir tepat lah kalau tak kata tepat pun dengan hampir tepat kejadian berlaku satu, dua, tiga apa kisah dia, apa perbualan dia di Jordan, di Turki termasuklah di Ireland di UK dalam buku di hamparan Shamrock tapi apa yang terjadi kepada saya ialah selepas saya tulis semua cerita itu saya sudah terlupa dia dalam fikiran saya saya susah nak ingat apa yang berlaku. Jadi kalau saya nak ingat balik peristiwa, saya kena buka balik buku ni untuk uh, ingat balik kejadian-kejadian tersebut. Saya tak merancangnya begitu. Tapi saya rasa satu kerugian bila saya dah tak berapa ingat sangat. Tapi tidak mengapalah ya, kerana buku akan duduk kat situ. Anak saya mungkin boleh baca nanti dan ke depan-ke depan. Tapi kalau kekal dalam kepala Mati saya, matilah habis uh, Maknanya apa-apa manfaat yang nak diambil daripadanya Jadi kena tengok balik gambar-gambar ni uh, Ini pemegian pertama ke Turki tahun 1995 Bulan Februari, kalau tidak silap saya Bersama Ustaz uh, Nushi Mahfuz uh, Rakan uh, sepengajian uh, saya lah uh, Masa tu, uh, cuti start Jordan, kami belajar di Jordan Jordan negara yang kecil Jadi bila cuti je, sesak nafas tak boleh duduk je macam nak keluar nak keluar kan nak ventilate ya? tak tahan nak pergi mana ni kita pergi mesir jom tak jadi pergi mesir sebab nak pergi mesir kena apply visa 2 minggu baru dapat jadi malas lah nak buat kerja-kerja macam ni kita pergi Turki lah ha, ya? pergi Turki sepatah haram tak tahu apa tentang Turki apa maklumat pun tak ada yang tahu ibu negara dia Ankara tapi airport dia kita pergi Istanbul ha, ya? kami pun terbang sampailah di lapangan terbang ini Kali pertama pergi ke Turki memang pergi sebagai uh, sebagai pelancong. Dan to certain extent, terutamanya bagi yang lelaki-lelaki lah Kalau orang perempuan ni dia ada isu-isu sikit lah ya, Tentang uh, musafir, orang perempuan nak adventure-adventure Nak kena adjust juga sikit-sikit Saya masih teringat, uh, saya akan bersimpang siur lah Cerita saya ni ya, pementangan uh, Kali keberapa saya pergi ke Turki, saya tak ingat uh, Saya um, Bersama dengan kawan-kawan Turki di atas kapal uh, di Selat Bosporus, mereka buat rombongan kelah berkelah dekat ujung sana. Jadi masa atas kapal tu, kapal yang saya naik tu berselisih dengan sebuah kapal lain ke arah yang bertentangan yang di atas kapal tu penuh dengan pelajar Malaysia. Ha ya, yeah. ke okay, ustaz-ustazah lah yang belajar sama dengan saya dekat Jordan. Ya, yeah, tengah bergambar cak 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 gambar ramai kan. Jadi orang Turki terkejut. Dia kata, "Hasizal, itu orang Malaysia ke?" orang oh, tak kalah sejak tidak kan ya? uh, apa ni oh, orang Malaysia lah tu dia orang ni musafir ramai-ramai dekat Turki ni ada mahram ke ha uh, itu soalan yang spontan yang mereka tanya uh, sebab orang Turki agak sensitif benda tu orang Pakistan pun agak sensitif orang Arab pun agak agak sensitif uh, berbanding dengan orang Malaysia yang lebih loose sikit dari loose ya dari segi itu maknanya kita tak ada masalah nak travel ke Johor ke nak pergi ke Kedah so on diri ke tak apa tapi orang Turki ni dia terutamanya di kalangan yang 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 uh, berpegang mengamal berpegang dengan ajaran Islam kalau istilahnya macam tu dia jaga sikit babak musafir ni jadi dia orang ni mana mahramnya saya tak tahu nak jawab apa. Jadi saya reka-reka lah. Saya rasa, oh tu pelajar perubatan kot. Tak tahu hukum. Dia kata macam tu. Minta maaf ya doktor-doktor pelajar perubatan kan. Mana nak melepaskan diri saya. Saya kata tu pelajar perubatan kot. Tak tahu hukum kan. Oh ok tak apalah dia orang kata kan ya. Jadi um, untuk orang perempuan nak musafir ada isu sikit lah. Tapi untuk orang lelaki... Um, sebab tu saya selalu kata, jangan kahwin cepat sangat. Walaupun orang marah saya lah kan? Astaghfirullahaladzim Ustaz lagi suka orang berzina daripada eh, Takkan lah Ustaz boleh prefer orang berzina pula kan Lawan kahwin lewat sikit Bukannya berzina kan ya kan ya Kombinasi yang salah Maksud saya kahwin lewat sikit tu Sikit ambil sikit masa Masa usia muda tu untuk Berjalan Bermusafir Buat Aktif Buat kerja Begini dan sebagainya Kalau awal sangat settle down kalau kita masih kekal mental okey lah tapi kalau awal-awal lagi kita dah masuk dalam rumah tangga kelas balik rumah kelas balik rumah kelas balik rumah kita mungkin akan menjadi orang yang membosankan pada satu hari nanti lah kan tak ada banyak benda nak sembangkan dia kan ya maknanya mungkin ada orang tak suka lah marah kan ya tapi itu it's a free country man ya sekati saya lah nak cakap apa kan ya baik jadi adventure lah jadi mula-mula pergi ni adventure kami sampai di Istanbul jumpa Abang Azman Abang Azman bawa kami pergi ke sebuah hotel. So malam pertama kami duduk hotel yang sama dengan dia. Tapi tak boleh duduk hotel yang sama dengan dia lama-lamalah ya kerana hotel dia mahal dan kami sangat sedikit bajet yang kami bawa. Um, keesokan harinya Abang Azman pergi ke uh, bursa untuk ski dia dan kami terdedah untuk mengatur perjalanan sendirilah. So tak tahu nak pergi ke ke, ke arah mana sesuatu yang unik tentang uh, uh, Turki ini ialah dari segi kemudahan dia memberikan cara yang mudah pada kita untuk bermusafir, jadi kita pun nak pergi mana? buka peta ya, ambil, buka, baca peta, tengok Abang Azman pergi Bursa untuk main ski, kita nak pergi mana? pergi Bursa lah, <laughs> itu yang tahu bandar sebab Abang tu sebut dari Bursa, so kami pergi ke Bursa jadi dalam perjalanan itu banyak kejadian uh, menarik yang berlaku yang menyebabkan boleh saya katakan uh, itulah yang mula menyebabkan uh, jatuh hati dengan Turki kerana ada satu keunikan yang ada di Turki ialah dari segi hospitality dia eh, kalau dalam bahasa Inggris uh, bahasa Arabnya briyafa yeah, ya uh, sifatnya yang melayan tetamu yang cukup unik sehingga pengalaman saya ketika bekerja di Island di Belfast Northern Island Daripada beberapa orang yang memeluk Islam Yang datang ke masjid tempat saya bekerja Saya dapat kesan beberapa orang lah Mungkin dalam tiga orang, empat orang macam tu Yang mana mereka Yang mencetuskan kenapa mereka nak masuk Islam Ialah kerana balik daripada Turki Ya, mereka pergi ke Turki. Dan ketika berada di Turki, bukan wacana-wacana akademik ke, bukan uh, satu penghujahan ke yang berlaku tentang kebenaran, tidak. Tetapi yang menyebabkan mereka tersentuh ialah kerana orang Turki ini sangat melayan tetamu. Ha ya, sangat melayan melayan tetamu. Um kali pertama saya pergi tu, kalau saya datang daripada Malaysia mungkin tak rasa sangat, tapi bila datang daripada daripada negara Arab yang ada cabaran besar sikit daripada masalah ni sebab di negara Arab ni dia ekstrim sama ada dia, dia sangat uh, bagus ataupun sangat mencabar Oh, uh, ya, guna istilah mencabar ya. Uh, walaupun dalam hati kita sangat bagus versus sangat teruk lah, kan, ya. Sangat mencabar uh, Yang bagus memang bagus sungguh. Yang mencabar cukup mencabar Jadi stres duduk di negara Arab ni Hari-hari kena, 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 kena survival lah, ya. Jadi bila pergi ke Turki tu lebih terasa Misalnya ketika di bursa, saya dengan kawan saya, Ustaz Nusri, kami bajet sangat limited, telah berjanji daripada pagi sampailah ke malam, tak boleh sebut tentang makanan. Ya, takut lapar ya, sebab duit tak banyak, jadi jangan cakap saya makan. Ya. Kita, kita sewa hotel yang sekali dengan breakfast, Kemudian kita hanya makan sekali saja sama ada siang ataupun malam. Biasanya malam lah. Jadi malam tu saya dan beliau makan di sebuah gerai mata-mata eh mata eh mata-mata pula eh, mata memerhatikan kami um, masa nak bayar kata dekat kaunter dah ada orang bayar ha, siapa bayar tak tahulah ada ada orang dah dah bayarkan ya kemudian saya juga berjalan pergi ke chanakali ya um, apa ni ketiga, sampai ke chanakali kami juga cara nak menjaga bajet ialah dengan travel pada waktu malam ya yeah. travel pada waktu malam um, untuk mengurangkan hari yang kena sewa hotel lah ha, ya yeah. sampai di Canakali subuh semayang subuh uh, lepas semayang subuh bersandar sekejap kat dinding luar masjid ni sementara tunggu nak nak bermusafir ke perjalanan yang seterusnya seorang pak cik tua tegur kami ha, ya yeah. dan orang Turki ni dia memang akan bercakap dengan kita seperti kita semua berbahasa Turki ha ya yeah. Uh, mungkin agak lucu dia punya sifat dia tetapi bagi setengah-setengah mereka ada yang tak perasan bahawa di dunia ini ada pelbagai bahasa sebab di Turki semuanya diterjemahkan ke bahasa bahasa Turki itu satu satu bagus lah, bahasa dia uh, kuat untuk menjadi bahasa ilmu bahasa budaya semua uh, arnold ya yeah, susah nak eja tu kan ya yeah. dalam filem-filem pun diterjemahkan ke bahasa bahasa Turki. Jadi orang Turki tengok televisyen, orang mata sepet, orang kulit hitam, orang kulit putih, semua cakap Turki. Jadi mereka ada yang meletakkan tanggapan bahawa seluruh dunia cakap Turki. Bila dia pergi ke Mekah dengar azan Allahu Akbar, Allahu Akbar, azan jarang, dia kata Masya Allah, dia kata orang Mekah pun azan dalam bahasa Turki. Maksudnya dia menganggap azan tu dalam bahasa bahasa Turki. Saya tak tahu betul tidaklah orang buat lawak lah. Eh. Ya. Jadi mereka akan bercakap dengan penuh keyakinan dengan kita seolah-olah kita faham. Ha ya. Yeah. So pandai pandai kita lah nak survive. Jadi lebih kurangnya dia tanya daripada mana? Dia kata uh, Malaysia, ya. Yeah. Uh, Muslim, uh, Muslim. Uh, kah Walter dah makan kesarapan ke sarapan uh, ke? Belum. Ha, ikut ke rumah. Ha ya, yeah. dia pun bawa kami berdua pergi ke rumah dia. Kami pun ikut Lepas, tak adalah terfikir nak kena rompak dengan mafia ke apa ke, ikut je. Sampai ke rumah sarapan lepas sarapan dia tanya nak rehat dekat mana dekat hotel ke kat rumah masa tu saya tanya Ustaz Nusi lah eh macam mana kita ni nak rehat kat rumah dia segan lah anak perempuan dia ada semua payah kan masalah aurat semua nak duduk kat hotel kan ada campak hotel mahal kan mana kita nak membayarnya kan ya? tapi ambil risikolah tak apalah hotel lah dia pun bawa kami ke hotel rupa-rupanya dia toki hotel ha, ya? jadi dia bagi duduk kami di hotel dia secara percuma ya uh, uh, sehingga ke keesokan harinya jadi benda-benda tu menyebabkan rasa teruja ish baiknya orang Turki ni istilahnya pada masa itulah baiknya orang Turki ni jadi sepanjang perjalanan terjadi begitu dalam buku Shang Qi banyak letih banyak saya ceritakan hal-hal tersebut ketika sampai di Antalya sebuah bandar di selatan sama juga kami berjalan dua orang dekat kawasan bandar dikejar oleh seorang lelaki Ha, oh, ya, dia panggil, panggil, Arkadash, Arkadash. panggil macam itulah kan. Oh, ni mesti nak minta derma ni, jalanlah cepat-cepat kan ya. Jalan, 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 jalan. kita terbawa dengan cara kasi kat sini lah kot ya. Akhirnya, dia tanya, dia tanya lah, kenapa lari dalam bahasa Turki yang sangat-sangat uh, kami tak faham lah. Maksudnya tu, lebih kurang tangkap lah. Dia cuma nak tanya, uh, daripada mana? Malaysia, Islam ke? Islam. Jadi dia terlalu teruja Ya, ada satu makhluk datang daripada negara Malaysia, dia pun tak tahu kat mana Malaysia dan Islam sama macam dia. Sehingga dia boleh nak menitiskan air mata kerana terharu jumpa dengan kami. Ha ya, yang tak datang daripada mana ni dan Muslim macam dia. So dia panggil datang makan, belanja makan. Jadi kejadian tu sangat banyak berlaku menyebabkan timbul persoalan. Apa yang menyebabkan orang Turki ni jadi begitu? Ha, itu perso persoalan dia lah Itulah yang terjatuh hati dengan uh, Dengan Turki Setakat ini saya rasa siapa sahaja yang pergi ke Turki Dia akan ditimpa dengan musibah inilah Dia rasa nak kena pergi lagi ha, Dia rasa nak kena pergi lagi ha, Itu boleh-boleh-boleh tanyalah ya Pengalaman ramai Baik Jadi semenjak itu uh, Jatuh hati kerana budaya yang ada di kalangan uh, orang Turki Saya pergi 10 hari Balik Kali kedua pergi hanya selama beberapa hari, lebih kurang dalam 2-3 hari. Uh, 2 hari saja sebenarnya. Kawan saya pergi ke Turki dengan makcik dia. Dia minta saya tempahkan hotel. Oh, dah jadi pakar dah. Ya? Padahal baru sekali pergi je. Orang tak tolong. Tolong, pernah pergi Turki kan? Tolong tempahkan hotel. Jadi, saya dia sponsor. Saya pergi ke Istanbul, tempahkan hotel. Pergi ke airport, sambut dia letakkan di hotel ajar sikit macam mana nak naik bas apa semua dan saya terus balik semula ke Jordan tu kali kedua dua hari saja saya pergi kali ketiga uh, yang ini ha, ya kali ketiga pergi ini agak menarik kerana kami pergi dengan sasaran untuk berjalan selama sebulan tetapi bajet duit sangat terbatas dan asalnya saya nak pergi seorang-seorang tapi ramai nak ikut Ha, ya? Bila ramai nak ikut ni Saya tak berapa seronok juga sebenarnya Saya tak suka jalan ramai-ramai uh, Kerana bila jalan ramai-ramai ni banyak kerenah ha, ya? Banyak kerenah Dan terutamanya kalau jumlah kami ganjil Ini kan satu, dua, tiga, empat, lima, enam Oh yang ini enam ha, ya? Ha, enam okey lah ya? Ada sekali-sekala tu pergi tiga orang Jadi bila pergi ganjil Selalu yang terjadinya ialah Bila naik bas Orang Malaysia ni akan berebut nak duduk dengan orang Malaysia uh, Sayalah yang akan diarahkan untuk duduk dengan siapa-siapa yang bakal duduk sebelah saya Mungkin dengan uh, orang apa ni Tak tahulah siapa-siapalah Lelaki atau perempuan, tua atau pemuda Orang yang okey ke orang tak okey ke apa Kita tak tahu Jadi macam-macam kerenah Jadi saya tak apa suka Tapi kali ni pergi kami pergi lima orang Saya lah ya Sebab kita nak cerita uh, selit-selitnya ialah pengajaran So semasa pergi ke Turki kali ketiga pada tahun yang sama 1995, antara wajah-wajah yang ada di situ yang di sebelah kanan sekali berdiri itu ialah Ustaz Ahmad Sabri sekarang ni atase pendidikan di Sydney Australia senior sains tahun yang sebelah dia Dr Arif Saleh Rosman pensyarah pengajian Islam di UTM Skudai sebelahnya tu saya dengan saiz yang lebih baik tolonglah ya sekarang, uh, doa doa kalah saya ya dia besar kecil besar kecil sekarang ni ya. tengah keletihan uh, menguruskan menguruskan bukan menguruskan mengkuruskan ya uh, di sebelah sana sahabat saya Ustaz Munawar Zaman uh, ketayap kuning uh, yang berhormat Ustaz Ahmad Baihaki Atikullah Ngilam dan baju biru di sebelah sini itu ialah Ustaz Abdul Rashid Idris uh, daripada Institut uh, Ibn Qayyim nah ya ni rakan-rakan pergi jadi kami pergi ke Istanbul, tak kenal siapa-siapa, tak ada kawan Turki. Hanya kenal seorang sahaja, jika tidak silap saya. Daripada Istanbul, kami pergi ke Ankara. Di Ankara ini, ini tahun 1995. Tahun 1995 ialah tahun parti refah uh, memenangi pilihan raya dalam kadar yang besar. Dan 1994, uh, Rejab Tayyip Erdogan uh, telah dilantik sebagai Datuk Bandar Istanbul. Jadi... Turki mula mengalami uh, transformasi uh, yang akan saya detailkan sedikit selepas ini nanti. Jadi saya telah si, uh, singgah di satu uh, asrama yang dimiliki oleh Mili Gençlik Vakfı. ataupun orang Turki sebut Megever iaitu MGV ya. Yeah? eh uh, ini adalah boleh kita kata uh, dewan pemuda lah, ya dewan pemuda kepada parti refah tetapi dia berfungsi sebagai satu NGO sebagai satu uh, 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 wakaf yang digerakkan untuk mobilize anak-anak muda so mereka ni ada di semua bandar ya satu, di di semua bandar besar kecil ada sahaja jadi masa duduk di sini uh, yang kenal yang saya kenal ialah di sebelah kiri saya ya iaitu abang kepada kawan saya yang uh, menawarkan kami duduk sini selepas duduk di Ankara selama beberapa hari dia tanya pada saya nak ke mana selepas ni actually kami tak ada plan ya jadi saya kata kami nak pergi ke kawasan laut hitam di sebelah utara ya kawasan yang jauh sikit laut hitam dia kata kalau nak pergi laut hitam dia cadangkan pergi ke Trabzon ha ya oh, saya kata bolehlah pergi Trabzon dia kata tak apa, di trap zone kita ada kawan. Nanti kawan kat sana sambut. Okey, no problem. Saya pun setuju. Maka kami pun belilah tiket bas nak pergi ke trap zone. Perjalanan lebih kurang dalam 9 jam daripada Ankara kalau tidak silap saya. Silakan. Ha, -ha. Hmm. Ha, itu soalan yang menariknya ya. Eh? Saya tak reti bahasa Turki. <laughs> uh, pada masa tu saya tidak tidak boleh bahasa Turki. Mereka berbahasa Turki Jadi bertatih-tatih uh, Kamus dalam poket uh, Sedikit saya syukur pada Allah Allah memberikan kesabaran yang panjang Untuk bersabar Untuk memahamkan satu-satu benda ha, Ya Macam contohnya lah kalau dia kata uh, uh, Dalam bahasa Turki yang mudah Nereye Gidiorsenus ya, Nak pergi ke mana? Nereye Carilah kamus tu Cari gitu ya tengok ni cantum dengan ni senses maksudnya apa ah ha okey ah, macam tulah jadi sangat-sangat perlahan paling susah ialah bila mereka buat kelakar ya yeah? when they were trying to make jokes ya yeah? a uh, sometimes it took more than 5 minutes for me to understand dan keupayaan untuk ketawa selepas 5 minit lawak itu dibentangkan ialah satu kurniaan daripada Allah ha, ya? jangan tanya saya macam mana saya buat saya pun tak tahu tapi memang macam-macam lah oh baru ketawa ha, ya? um, takut uh, takut. Tapi tidak seteruk pergi Jepun lah. Ha, ya? Sebab saya pergi ke Turki uh, Bahasa Turki Ditulis dengan huruf uh, Latin Sama seperti bahasa kita dengan sedikit perbezaan Beberapa huruf um, Dan ejaan Sebutannya 100% seperti ejaan So kalau tuan-tuan dan puan-puan kenal huruf dia, memahami ejaan dia which is sangat simple, kita boleh membaca dengan lancar bahasa Turki walaupun tidak faham walau sepatah pun. So kenapa? Kerana bahasa dia macam tu. So dia tidaklah macam masa saya pergi Jepun, saya memang clueless habis ya sebab tak tak boleh nak baca, tak tahu apa langsung, itu lagi toilet zone lah untuk saya. Tapi di Turki it was quite okay uh, kerana ada bawa kamus, cari perkataan dan perkataan-perkataan ini, tuan-tuan dan sebagai tips dia, cari perkataan-perkataan yang agak lokal. Ha, agak lokal tu maksud saya, yang boleh menyebabkan persahabatan jadi lebih pantas. Ya, contohlah macam kalau kita pergi ke Kedah tu, kalau nak minta kicap tu minta to you. Ha istilahnya tu. bahasa orang-orang orang Kedah. Ha, jadi dia akan rasa macam, "Oi, ha macam itulah." Jadi bila di Turki tu saya cepat-cepat cari apakah perkataan yang uh, menyebabkan orang Turki boleh suka kalau kita guna perkataan tersebut. Ha ya. Yeah. Jadi di antara uh, perkataan uh, yang uh, apa ni orang Turki saya dapat tangkap ialah bila orang tanya uh, nasilsnes ya yeah, apa khabar jawapan standard dia ialah iyim ya saya baik alhamdulillah iyi alhamdulillah tapi ada kawan saya um, yang pernah bukan kawanlah ada orang yang saya jumpa bila saya tanya nasasnes dia jawab bomba gibiyim ha ya bomba gibiyim tu saya ni macam bom macam bom tu maknanya sangat excited macam nak meletup jadi bila kemudian-kemudiannya bila orang Turki jumpa nasasnes ya tanya kalau saya jawab Bomba Gibim. Oh, Masya Allah, dia macam sangat excited mendengar jawapan. Walaupun itu je yang saya tahu sebenarnya. Tapi maksud dia, itu cara untuk mempercepatkan engagement kita. Ha, ya Untuk mencari perkataan-perkataan yang macam itulah. Jadi, okay, itu respon saya. Redah je Ha, ya, redah saja, belajar sikit-sikit bahasa Turki. Um, kami pun pergi ke trap zone. Semasa naik bas nak pergi ke trap zone, um, orang di dalam uh, sorry, pramugara bas tu, so, ya setiap bas dia ada macam pramugara dia pramugari pramugara biasanya pramugara ya yang akan jaga makan minum kita dan sebagainyalah uh, mereka akan bagi kek mereka akan bagi air uh, kepada semua penumpang dan sebelum ke, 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 uh, bas kita sampai uh, dia akan kejutkan siapa-siapa yang tidur dan dia akan berikan uh, kolonya ya yeah, kolonya tu uh, kolon uh, air lemon yang wangi tu dia akan letakkan dekat tangan semua orang lah supaya Ha, siapa pun tu supaya kita segar. Jadi bila sampai jumpa saudara mara nak berpeluk tu wangi lah sikit. Ya, saya rasa macam tu lah. Itu tafsiran saya lah ya. Dia akan buat macam tu. Jadi pramugara ni tanya saya. Dia kata nak pergi mana? Saya uh, di, Dalam bahasa Inggeris ya, yang sangat-sangat terbatas lah. Saya kata trap zone. Betul ke nak pergi trap zone? Jauh. Ya, uh, Saya kata betul. Uh, ada kenal siapa? Saya kata, saya ada kawan. Ha, ya. Uh, tengok alamat. Dia nak tengok alamat saya lah. Saya pun keluarkan kertas bagi kat dia. Oh, terus rupa-rupanya kawan tu ialah Datuk Bandar. Ah, ya. Datuk Bandar Trapzon. Saya tak tahu yang kawan saya kata kawan dia ada kat sana tu ialah Datuk Bandar Trapzon. Jadi, wah, oh, Datuk dia Datuk Bandar kan. Terus kami jadi VIP. Ha ah, ya, semua inilah dilayan sepanjang berada dalam bas sebut, sampai di Trapzon, mereka uh, pramugara tu tak benarkan saya pergi terus dia nak telefon datuk bandar mungkin dia dapat kredit jugalah kan ya uh, dia kalau dia kata telefonlah dan ini yang uh, lah daripada Malaysia ni dah sampai semua maka datuk bandar bagi tahu dia kata tunggu dekat medan dekat depan ofis uh, akan dia akan sambut jadi kami dibawa jadi datuk bandar datang sambut kami peluk kami orang semua heran tengok kan ya Allah siapalah ya lima orang comot-comot ni kan ya kan ha, apa ni datuk bandar ni ambil kami dan bawa ke uh, pejabat dia ada mesyuarat so dia terus pergi saya diletakkan di bilik timbalan dia ha ya yeah? so kami duduklah di situ tak bercakap apa-apa sebab tak reti tak reti cakap senyum-senyum nasal sen. alhamdulillah ye. ada latih dah keluar satu tapi tak bersembang menunggu penterjemah datang Penterjemah datang, pelajar Turki yang pernah belajar di Al-Azhar Boleh tutup bahasa Arab, jadi penterjemah Sembang-sembang sikit Dan selepas itu, dia kata, okeylah Sila berehat, uh, kereta ada dekat luar Rehat dulu, kemudian petang nanti, tengah hari nanti baru jalan Jadi bila kami keluar-keluar daripada pejabat tu Tengok-tengok kereta limousin Yang ada yang ada, ada ada bendera kat depan tu ya, Yang ada berapa enam pintu tu ya. Kami naik limousin semua orang Wah, wow, ya Dengan limousin itulah berjalan dua hari di Trabzon, Berjalan sini, berjalan sana. Trabzon ialah bandar yang menjadi sasaran Sultan Muhammad Al-Fatih untuk dimasukkan ke dalam wilayah Osmania selepas pembukaan Istanbul 1453. Jadi dalam peristiwa tersebut, lepas dua hari, saya nak pantaskan pada bahagian ini. Kami diletakkan di rumah tumpangan Uh, uh, rasmi kerajaan lah yeah, disediakan makan baju didobikan lepas tu ada caretaker jaga yang pakai tali leher tu pemandu limousin kami ya yeah, dan makcik kat tepi tu ialah uh, yang jaga makan minum kami lah selepas 2 hari kami ditanya nak pergi ke mana jadi saya kata uh, nak pergi ke Rize Rize ni atas lagi dekat dengan sempadan Georgia lebih kurang 2 jam daripada Trabzon ya ha, yeah. Dia kata tak apa, tak apa. Dekat Rizie pun kita ada kawan. Oh, kawan lagi. Siapa saya tak tahulah ya. Okey. Pihak Trapzon, Datuk Bandar tu telah menyediakan sebuah bas ya yang 46 seat tu ya untuk menghantar kami berenam. Pergi ke Rizie ya. Satu bas catat khas untuk hantar kami saja ya. Dua jam pergi ke sana. Sampai Rizie duduk, alhamdulillah uh, suasana di sana uh, tengok sikit. Mereka ni semua ialah daripada parti Refah. Jadi poin saya ialah networking mereka sangat kuat uh, dan juga uh, mereka uh, melayan tetamu, networking, networking kuat dan itu banyak memberikan advantage kepada saya lah dan kawan-kawan. Kalau tuan-tuan perempuan membaca analisa terhadap bagaimanakah kejayaan parti, uh, parti AK parti pada masa ini, AK parti, uh, yang sebelumnya Fazilat kemudian uh, semua, semua Refah salah satunya ialah kerana networking mereka yang sangat-sangat luas nah, ya? di mana-mana bandar saja ada orang dia, dan orang dia connected isade, ya, kawan yang dekat Angkara kenal Trapzoon, kawan Angkara tak kenal orang Rize, tapi orang Trapzoon kenal orang Rize. Orang Trapzoon pas kami pada orang Rize. Daripada Rize nak pergi ke mana? Saya nak pergi ke selatan pula, ke Antakya, turun ke bawah. Ada kawan di Antakya, pas lagi turun perjalanan. Jadi akhirnya dalam perjalanan yang begitu panjang, ya, ini ketika di Antakya uh, kami telah spend uh, masa lebih kurang dalam 28 hari kalau tidak silap saya dengan jarak plus minus lebih kurang dalam 5000 km dan kami spend kurang daripada 150 US dollar uh, perbelanjaan pada masa tersebut kerana sentiasa tumpang rumah orang tumpang rumah orang makan disediakan tumpang makan disediakan sekali sekala saja bayar untuk tambang bas dan juga hotel that was in 1995 ya yeah. ini ialah antakia Antakya ialah sebuah wilayah bermasalah di Turki. Kerana Antakya mempunyai sempadan yang um, uh, menjadi pertikaian. Antakya dalam peta rasmi Turki adalah wilayah Turki. Tetapi Antakya dalam peta rasmi Syria ia berada di dalam Syria. So ia adalah titik yang di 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 di, di, di diperbalahkan oleh kedua negara ini. Um, saya tidak ada bukti uh, akademik yang, yang, yang tersedia untuk dibentangkan, tetapi it seems that semua wilayah yang pernah diduduki oleh penjajah penjajah terutamanya oleh British, sentiasa ada wilayah bermasalah seperti ini. Antakya naturenya sangat Arab, tetapi diletakkan dalam Turki. Ya, yeah? sebagaimana Kashmir naturenya sangat Muslim, tetapi diletakkan di dalam India. Ya, Fatah ni sangat Melayu tapi berada di dalam Thailand Dan begitulah Di mana-mana saja sempadan ada titik konflik bermasalah Jadi Antakya ni sudah sekian lama menjadi tempat uh, masalah di antara Turki dengan Syria Dan bila berlakunya konflik pada masa ini uh, Keadaan menjadi meruncing dan Antakya saya tak tahulah bagaimanakah keadaan uh, perkembangan di situ Ketika saya berada di sini Antakya menghadapi masalah serangan uh, PKK ya dia sebagai uh, PKK adalah merupakan uh, parti yang uh, pada ketika itu bersenjata uh, yang memperjuangkan hak orang-orang Kurdi. Ya, orang Kurdi ialah satu kaum. Suai tontonan perempuan uh, boleh memetakan dalam kepala bagi setengah orang this is a very uh, basic information tapi bagi sebahagian mungkin maklumat yang baru kena kita kena clear dalam kepala ada at least ada empat kaum. Yang duduk dekat-dekat situ Arab, Turki, Parsi, Kurdi Bahawa keempat-empat mereka ni tidak sama Mereka ada bahasa mereka sendiri Dan tokoh-tokoh Islam yang kita kenal Adalah daripada mungkin bangsa-bangsa yang berbeza Macam Salahuddin Al-Ayubi Bukan Arab Dia daripada Kurdi ya. Badi Uzaman Said Anusi nursi Perjuang Islam di Turki Tetapi dia adalah orang berbangsa uh, Kurdi Ha, ya? Yeah. Jadi orang Turki berbeza Orang Arab berbeza Orang Kurdi berbeza Orang Kurdi Dengan tiga bahasa utama dia uh, Dialek utama dia Bangsa Kurdi ini Selepas kejatuhan daulah Osmaniyah Mereka bertebaran di beberapa buah negara Di Turki Di Syria Di Iran Di Iraq Dan juga di Armenia Dan di semua negara ini Mereka adalah kaum minoriti Dan bila mereka kaum minoriti Mereka berada dalam keadaan Uh, terancam uh, kelihatan somehownya ditindas uh, dan dinafikan hak-hak uh, uh, asas mereka seperti hak bertutur dalam bahasa mereka belajar uh, dalam bahasa mereka tidak dibenarkan. Jadi di Antakya pada masa ini gerakan PKK yang dipimpin oleh Abdullah Ojalan sedang uh, sangat aktif pada masa tersebut. Jadi masa saya singgah di uh, Antakya ini pada satu malam kami tidur di atas uh, sekolah Tafiz di atas bukit. Pada malam itu um, uh, apa ni uh, pihak tentera datang ke Sekolah Tahfiz ini dan memotong bekalan elektrik ya kerana ada berlakunya serangan daripada uh, PKK jadi di, di dimatikan elektrik takut kami terbuka lampu ke ternampak dan duduklah. Jadi malam tu dengar kat luar tu bunyi tembakan. tang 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 bunyi begitu tapi jauh lah kita pun tak tahu dekat dekat mana. That was in 1995. Ya Abdullah Jalan telah ditangkap. Uh, PKK telah uh, meletakkan senjata uh, dan isu Kurdi masih lagi belum selesai sepenuhnya tetapi kelihatannya Recep Tayyip Erdogan uh, sedang melakukan banyak usaha untuk uh, mendamaikan orang-orang Kurdi yang mewakili satu komposisi besar daripada penduduk uh, Turki pada masa pada masa inilah. Okey. Okay ke setakat ni, uh, ada sebarang persoalan tuan-tuan dan -tuan, puan, puan? Saya lajak-lajak lagi ke depan ni. Kalau ada uh, angkat tangan eh insya-Allah uh, hentikan saya. Um, dalam perjalanan ini juga kita berjumpa dengan saya bukan hanya singgah di networking MGV MegaV tetapi juga singgah di beberapa jemaah yang lain. Misalnya ketika di Antakya, uh, saya uh, singgah ke rumah kawan saya yang belajar di Turki di Jordan uh, baru kenal pada masa itu Abdullah Sert ya nama dia. Uh, dan uh, bapanya Saya tak ingat nama Cuma saya panggil dia Umar Mukhtar Sebab dia macam Umar Mukhtar uh, Pengetua kepada sekolah itu Adalah merupakan salah seorang daripada uh, uh, Anak murid kepada Badi Uzaman Said Anusi Tetapi uh, uh, Sheikh Syed ni Saya tak ingat nama dia Cuma saya ingat family name dia saja. Dia tidak begitu bersama Dengan gerakan Fethullah Gulen pada masa tersebut kerana dia mempunyai penafsirannya yang tersendiri. Dia merasakan gerakan Fethullah Gulen walaupun beriltizam dengan Risalah An-Nur dan badi uzaman Syed Nursi tetapi pembawaannya tidak bersesuaian dengan interpretasi Syekh inilah. Ya, uh, kalau saya petik kata-kata dia, dia kata gerakan Fethullah Gulen, ni saya memetik kata dia ya. Gerakan Fethullah Gulen ini mengambil uh, ilmu Badi uzaman Zaman Sianusi mengambil buku dan ilmunya tetapi meninggalkan perjuangannya. Ha, itu ayat orang tua lah. Eh. Umur dia masa tu pun saya ingat dalam mungkin tak pastilah mungkin dalam 70 lebih pada masa tersebut. Tapi kerana dia daripada uh, uh, anak murid Badi Uzaman Said Anursi dan mempunyai uh, masih ada ramai kenalan yang bersama dengan gerakan Fethullah Gulen maka selepas Antakya kami ke Konya dan di Konya saya tidak lagi singgah di networking MGV iaitu Proksi Parti Refah tetapi di dalam uh, asrama yang dimiliki oleh Jemaah Nur. Ha ya. Yeah. Uh, ketika berada di sinilah. So masuk dalam uh, satu circle yang lain pula. Belajar satu sisi pandang yang lain pula. Walaupun saya secara peribadinya uh, saya cerita ketika berada di jo di Turki pada masa ini sudah tentu kecenderungan saya lebih banyak kepada parti refah ha, ya? kerana saya melihat refah itu uh, sama cara pembawaan dia seperti PAS yang berada di Malaysia ha, saya define diri saya sebagai penyokong PAS pada masa tersebut bukan ahli lagi lah pada masa itu ya? maknanya maka jiwanya lebih dekat dengan parti refah dan Parti refah mempunyai hubungan yang baik dengan pas uh, uh, dan juga gerakan-gerakan Islam seluruh dunia tetapi gerakan badi uzaman Syed anursi gerakan yang tidak begitu dikenali di Malaysia pada masa tersebut belum kenal ya dan Fethullah gulen merupakan seorang yang mempunyai uh, cara pandang yang sedikit berbeza dan selalu ada banyak masalah dengan Najibuddin Erbakan kritikannya tajam kepada Erbakan menyebabkan saya at personal level tak berapa sukalah dengan dengan jemaah An-Nur ni saya cerita secara mudah je. nak belapik-belapik ni payah nak cerita saya tak berapa suka tapi tak suka tu tak adalah membenci cuma just bukan preference saya tapi atas dasar ukhwah dan sebagainya saya enjoy duduk dengan jemaah yang berlainan pembawaan dengan jemaah yang saya biasa di di Turki ketika duduk dengan jemaah Nur ni saya cuba berbual Gerakan ini juga sangat besar networking Sama, sangat bagus Cara gerakan mereka Saya nampak tuan-tuan dan perempuan Jelas sikitlah. lah. Kalau tuan-tuan dan perempuan uh, Nak belajar sesuatu daripada Apa yang ada di Turki Salah satu benda yang menarik untuk kita belajar Ialah cara mereka menggerakkan Institusi-institusi wakaf dan dan NGO ha ya yeah. uh, mereka mempunyai modus operandi yang sudah cukup lama dan mempunyai kekuatan yang uh, yang baik untuk kita uh, tak kata mencontohi tapi boleh mengambil pelajaran daripada daripada mereka lah. Jadi ketika di sini berlaku satu peristiwa dalam buku ni ada kisahnya. Saya memerhatikan kawan-kawan saya ni mereka membaca risalah An-Nur setiap kali selepas solat. Ya, lepas solat mereka akan duduk, ada risalah mereka akan baca beberapa perenggan petikan daripadanya, lepas Zuhur kan baca, lepas Asar baca, lepas Maghrib baca, lepas Shab baca. Kawan-kawan yang lain <coughs> mungkin kerana keterbatasan bahasa, saya pun sebenarnya. Tapi teringin nak ambil tahu. Saya perhati nampak macam kawan-kawan ni dalam bilik mereka hanya ada risalah An-Nur selain pada buku-buku buku teks universiti, risalah An-Nur. Jadi saya tanya kepada salah seorangnya Saya kata um, Tak baca buku lain ke? Nah, maksud dia macam itulah Buku lain tak ada baca ke? Uh, jawapan yang diberikan oleh salah seorang pada mereka itu menarik perhatian saya Dia kata Badi Uzaman Said Anusi Ketika nak tulis Risalah An-Nur Dia telah belajar daripada ribuan ulama' Hasil daripada belajar dengan ribuan ulama' Dia tulis Risalah An-Nur So bila kita baca Risalah An-Nur Berarti kita seperti sudah belajar dengan ribuan ulama. Semua yang diperlukan sudah ada dalam dalam buku ini. Jadi macam tu oh, oh okey, uh, agak ganjil lah pandangan tersebut. Jadi saya nak ulas sikit kat sini, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Badai Uzaman Said Anusi adalah merupakan seorang um, pejuang Islam di akhir Daulah Osmaniyah Maafkan saya, saya tak ingat tarikh lahir, tarikh meninggal dunia dia. Tetapi dia hidup di zaman Sultan Abdul Hamid, sampailah kepada zaman Republik ketika di zaman Mustafa Kamal Atatürk. Bagi uzaman saya, Anusi uh, uh, melihat bahawa uh, apa yang sedang berlaku dalam senario politik itu adalah sesuatu yang uh, sukar untuk didepani ya, secara face to face dengan politik. Maka dia menampak solusinya kuat ada di bahagian lain, iaitu pada soal pendidikan. Jadi pada zaman banyak mengambil pendekatan pendidikan, dia mewacanakan, dia banyak menulis risalah, mengubah cara berfikir masyarakat pada masa itu, uh, mem memesrakan kembali antara ilmu-ilmu yang telah terpisah kerana ilmu itu perlu bersatu untuk menghasilkan generasi yang generasi yang kuat pada masa tersebut. Maka Badi Uzaman Sanusi adalah seorang yang sangat dinamik. Ya, dia seorang yang dinamik. Tetapi dinamiknya Badi Uzaman Sanusi apabila kita mengambil beliau sebagai model dan pemikirannya tetapi kita mengambilnya secara macam yang disebut oleh kawan tadi ilmunya kita dapat dinamiknya hilang maka walaupun kita mencontohi seorang tokoh yang hebat kita membaca buku yang hebat tetapi bila kita baca dengan cara yang salah kita jadi tidak dinamik kalau boleh saya contohkan walaupun kecil lah tak layak sebenarnya tapi nak mudah faham saya tulis buku aku terima nikahnya bukan buku inilah buku lain tu seminar lain ya yeah. seminar aku terima nikahnya sekarang ni tak buat dah ya yeah. pelajar-pelajar universiti jemput ya yeah. baru ni jemput ya yeah. uh. uh. apa ni uh. aku disapa jodohkah ia minta saya berceramah tajuk cinta kan jadi saya geram dekat-dekat pelan raya ni fokus lah raya sikit kan ya yang akan kahwin tu relax lah kejap kan ya jadi panggil saya suruh ceramah kan ya aku disapa jodoh ke ya rasa nak je balas kan tak tu setan nanya habis subhanallah mabrika subhanallah setahun kata balik kan ya tak payah panjang-panjang jadi buku aku terima nikahnya saya tulis dengan tanggapan untuk mendinamikan cara kita melihat Islam sebagai cara hidup dan mungkin panduan dalam interaksi termasuklah bab cinta sebab tak ada contoh ya jadi bila orang kata Islam suruh tunduk pandangan tunduk pam langgar pemadam api tu kan ya orang perempuan tidak boleh melunakkan suara bila bercakap dengan lelaki terus cakap macam sarjan tentera jadi macam kartun jadinya kenapa mungkin kerana tidak ada contoh praktikal jadi saya ceritakan benda tu. Maka konon-kononnya buku aku terima nikahnya tu isinya sepatutnya dinamik. Tetapi ada yang membacanya dan follow bulat-bulat sehingga dinamik dia hilang. Nah, ha, yeah. ya saya teringat satu kisah kawan saya cerita apabila rakannya yang uh, sedang diatur untuk berkahwin ditanya ya yeah. lepas uh, dah setuju untuk proceed next level ni mungkin ke arah nak bertunang. Jadi macam mana uh, nak contact email ke? Jadi sahabat yang membaca buku saya ni dia kata sebelum bertunang tak boleh email. Sebab baca buku aku terima nikahnya Ustaz Azizah tidak contact dengan email sebelum bertunang. Saya tak ada pun sebut dalam buku tu sebelum bertunang tak boleh email. Cuma saya email lepas bertunang. Tapi ada yang ambilnya menyebabkan kita tulis lain tapi dia terbit kefahamannya dalam bentuk yang yang lain. So sebab itu antara kita yang membaca buku dengan buku yang kita baca dan penulis yang menulis buku itu adalah tiga entiti yang berbeza. Maka apa yang berlaku kepada Badiuzaman Syed Nusi, pada masa ini, saya rasa ada sedikit unsur tersebut iaitu sebuah karya, pemikiran, gerakan yang sangat dinamik yang telah memberikan momentum yang besar untuk perjuangan Islam di Turki tetapi bila diambil secara begitu dia menghilangkan dinamiknya. Ha, jadi uh, dan itu bukanlah maknanya semua semua peringkat ini setakat dekat tempat yang saya singgah ni lah ha, ya? Ha, begitu kisahnya okay. Saya laju-laju sikit ke depan lah ya? Rasa macam lama sangat uh, Kebanyakannya dah ada dalam ni jadi berulang-ulanglah semenjak daripada itu pergi ke Turki pergi ke Turki escapism tempat untuk melarikan diri. Bila duduk di Jordan, stres uh, stres kerana seratus mungkin kerana negaranya kecil dan saya tak boleh tak boleh cuti lama-lama. Uh, bila cuti macam uh, kebingungan. Tak tahu nak buat apa. Jadi bila dah kenal Turki, saya selalu melarikan diri ke ke Turki. Ha ya. Yeah. Uh, hari Rabu pergi ke aman rumah kawan-kawan, Kamis, -kawan, Jumaat cuti, hujung minggu, hari Jumaat balik ke rumah adalah sekali kejadian mungkin tak ada air, air terputus, ya, maka kawan-kawan tak basuh, tak basuh talam. Ha ya, talam penuh kat dapur kan ya, tak berbasuh. Lepas tu masak kari ayam, kulit-kulit ayam tu dalam plastik sampah tapi tak dibuang, menyebabkan ayam tu berulat anak-anak anak lalat tu kan. Jadi banyaklah ulat tu tak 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 tak, tak jatuh. Rumah tak ada orang. Kawan-kawan semua pindah rumah lain sebab rumah tak ada tak ada tak ada air. Ya. Mengamuk. Ya. Apa ni kotor dapur ni? ya? Oh, tension tu. Masuk bilik air, tengok bilik air pula kotor. Saya pun buat poster, ya. Makan kotorkan dapur, berak kotorkan bilik air. Faham? <laughs> Masuk dalam bilik, ambil kain plekat, bubuh dalam beg, patah balik ke Aman ya 200 km lebih lah ha, ya. sampai dekat Aman apa aku nak buat ni ya pergi bank kejap lah pergi bank cuba -cuba. eh duit allowance masuk sepatutnya tak terkejut lah patutnya duit allowance masuk ikut jadual dia lah tapi tak berlaku macam tu ya bilakah duit allowance dimasukkan dia macam pilihan raya sikit kami pun tak tahu sebenarnya, ya. Pegawai-pegawai yang bertugas ni, harapnya di tahun 2013 ni, dah improve lah perangai dia, ya. Dulu ikut suka je nak masuk, bila bila kadang-kadang sampai lewat 2 bulan, lewat 3 bulan. Eh, ada duit. Uh, ambil sikit. Bajet. Beli tiket, terus terbang ke Turki. Bawa kain playcard satu je. Ya, ya. Lepaskan geram. Eh, kotornya rumah. Geram. Sampai ke Turki lari tu, ya. 3 jam naik kapal terbang. Ya. Lepas tu, balik semula ke, ke Jordan. Jadi... Um, Kali keempat, kelima saya pergi uh, Mula rasa tak pergi sebagai pelancong dah kot ha, ya? Ada sesuatu yang nak di nak dipelajari Tahun 1995, tontonan perempuan Turki masih sesuatu yang asing bagi masyarakat Malaysia lah saya rasa Saya pernah baca satu artikel dalam surat khabar Tahun 1995 Seorang pemimpin kepada gerakan Islam Pada masa tersebut kalau kata pemimpin PAS pada masa itulah pergi ke Turki menghadiri majlis memperingati pembukaan Konstantinopel ya pada Mei uh, 1453 so masa itu tahun 1985 dia balik daripada program tu dia tulis dalam artikel saya baca di harakah dia kata kita patut rasa bertuah sebab kita di Malaysia kebangkitan Islamnya lebih baik daripada apa yang ada di Turki sebab di Turki apabila dalam ceramah bila ucapannya begitu begitu hebat mereka menyambutnya dengan bertepuk tangan dan tidak bertakbir jadi dia punya ulasan dia kata apa tulis macam ni ni kan saya bagi orang Turki tak reti bahasa Melayu kata, kalau baca ni kecil hati dia orang kan maknanya kenapa tulis macam tu tapi saya berfikir kerana mungkin dia satu dunia yang sangat asing ha ya sangat sangat jauh beza dia uh, menyebabkan uh, cara pandangnya begitu jadi sudah tentu apabila saya membaca tentang Daulah Osmaniyah, topik pertama yang menarik perhatian nak belajar tentang Daulah Osmaniyah ni ialah hubungan Daulah Osmaniyah dengan dengan alam Melayu. Kenapa topik itu yang menarik? Of course, kita hanya berminat dengan sesuatu yang dapat kita kita rasai bahawa ia berkaitan dengan kita. Jadi bila baca sejarah Daulah Osmaniyah, saya nak tahu Daulah Osmaniyah ni ada kaitankah dengan kita? Maka pada masa itu saya mencari-cari maklumat. Sangat susah untuk mencari maklumat, tiada siapa menulis mengenainya. Sehinggalah di universiti saya di Jordan, Stemokta, perpustakaannya yang saya jarang masuk, satu hari itu saya masuk, saya terjumpa sebuah buku, thesis masters ataupun PhD yang dibukukan yang ditulis oleh Muhammad Ozai ataupun Ozai Mehmet. Ya, yeah, uh, of course lah nama dia Mehmet Ozai. Uh, Mehmet Ozai juga pernah mengajar di UTM Skudai sebelum ini, tapi dia tulis ni sebelum dia datang ke Malaysia lah. Jadi dalam buku itu, dia mengkaji tentang perbandingan krisis identiti antara orang Malaysia, orang Melayu dan juga orang Turki. Isu asalnya ialah krisis identiti. Ya, yeah, contohnya konflik antara kaum muda, kaum tua Ya, kemudian orang Turki juga ada konflik antara sekular dengan uh, non sekular dan Mehmet Ozay mendapati bahawa ada persamaan yang banyak di antara krisis identiti orang Melayu dengan krisis identiti yang dialami oleh orang Turki. Kenapakah ada persamaan tersebut? Dia mengkaji sejarahnya dan dia telah bentangkan lebih kurang satu per tiga daripada bukunya bahawa Mel Malaysia, Nusantara dan juga Osmania berkongsi akar sejarah yang yang sama. Adanya interaksi yang aktif. Pada masa itu, wow, masa itulah ya. Kan? Ada hubungan rupanya. Pada masa itulah ya. Ada hubungan rupanya. Maka saya gunakan buku tu sebab buku tu ialah thesis master. Menggunakan nota kaki dia untuk mencari bahan-bahannya sendiri. Nak cari kat mana? Ya, rujukan Anthony Reid ke apa semua kat bawah tu, nasihat-nasihat Stuart Hargonier daripada Indonesia ya dan sebagainya. Maka saya follow Nota kaki dia mencari buku Pada masa itulah saya uh, belajar tentang uh, uh, Osman uh, ini sikit-sikit Dan mula pergi ke Turki dalam tema mencari maklumat Dan kemudian menulisnya Untuk diterbitkan dalam artikel-artikel majalah-majalah kami Zaman ni zaman tak ada internet lagi Maka penerbitan ialah yang kita buat sendirilah ya persatuan persatuan buat majalah-majalah bulanan persatuanlah apa semua tulis kat situ. Jadi artikel-artikel tu ditulis dan saya mula berulang pergi ke Turki tidak lagi sebagai pelancong. Syukur alhamdulillah pada tahun 1996 kot awal tu ketika saya pergi ke Universiti Marmara Fakulti Ilahiyat di Bangla Basha di Uskudar saya duduk di sebuah di masjid universiti sebut Seorang uh, sekumpulan pelajar menegur saya. Orang Turki lah, ya dalam ramai-ramai ni empat lima orang yang seorang tu yang paling tokatif uh, tegur saya. Kan uh, dia tegur kawan saya tanya saya ni daripada mana. Kawan saya kata dia daripada Malaysia. Jadi dia pun boleh sikit-sikit bahasa Arab, sikit-sikit uh, tanya oh Malaysia Muslim alhamdulillah. Maka dia ajak saya pergi ke rumah mereka dan tidur di rumah mereka satu malam sebab nak sembang jadi pada masa tu saya tidak ada saya ni macam orang gelandangan lah. istilahnya. Uh, eh? Nak tidur mana pun boleh. Dalam beg tu sentiasa ada Berus gigi, ubat gigi dan juga kain pelekat. Kain mesti ada ya kalau berlaku kejadian gempa bumi ke apa ke mati ke uh, tahulah Melayu ya sebab ada kain kan ya. dulu-dulu uh, nak tahu ada orang Melayu ke tidak kalau di negara asing tengok kain berkibaran. Uh, tengah jemur kan kain pelekat rumah Melayu. Ha, sekarang ni tengok nama wifi. Ha, ya. Kan, kalau ada uh, wifi tu, ketam batu. Ha, adalah. rumah budak Melayu ke dekat situ kan ya. Eh? evolve ya eh, zaman. Jadi dia kata, boleh tak tidur kat rumah dia? Saya bagi tahu pada uh, kawan saya kata, tanya pada Hasrizal lah. So dia tanya saya. Saya kata, ok no problem Alhamdulillah. Saya pun ikut ke rumah mereka. Di sini. Mereka adalah pelajar-pelajar fakulti ilahiyat syariah di Turki. Mesti Marmara, mereka duduk di sebuah apartmen yang disediakan secara percuma oleh wakaf yang saya sebutkan tadi uh, um, yang dikenali sebagai Gaya Wakfa. Uh, Gaya Wakfa ini ialah satu uh, uh, badan uh, yang orang membayar zakat kepadanya dan memberikan sumbangan kepadanya dan dia menjalankan pelbagai aktiviti antara aktivitinya ialah seluruh, sebahagian daripada apartmen itu disewa ya, oleh uh, gaya wakfa ataupun dibeli, saya tak pasti pelajar-pelajar boleh duduk percuma di situ dengan syarat ikut program yang disediakan oleh yayasan sebut programnya tak ada apa programnya ialah kat bawah tu ada masjid hari Sabtu pagi kena attend majlis Pengajian yang dikendalikan oleh uh, Dr. Uh, Jawad Akshid pada masa tersebut kena datang majlis tersebut. Ha, jadi, uh, percuma. So, di Turki ni pelajar-pelajar sangat sangat uh, bukan termewah, selesa. Mereka duduk di tempat uh, uh, penempatan yang percuma, uh, Uh, kemudian uh, kemudahan awam ya yeah, tambang bas diberikan diskaun ya yeah, um, diberikan kupon uh, dekat universiti so tiap-tiap hari tengah hari mereka makan di kafe dengan kupon tersebut yang berharga uh, 1000 uh, 10000 lira pada masa tersebut saya rasa 10000 lira tu pada masa tu mungkin lebih kurang dalam RM1 kot pada masa tersebut lah so setiap hari bayar RM1 sahaja untuk makanan complete uh, set lah Uh, banyak pihak memberi sumbangan untuk membantu pelajar. Ya, yeah, silakan. Mm hmm. Mm hmm. Okey. Mm -hmm. Okey, uh, baik uh, yes. Uh, tentang hubungan alam Melayu dengan Turki, saya pun tinggal terus tadi kan. Rumah raya pergi sana tu kata kena kena interrupt saya ya. Um Mehmet Ozai ataupun Ozai Mehmet yang ditulis di depan buku tu dalam buku tersebut saya tak ingat tajuk dia um, telah menulis spesifik topik berkenaan dan dia telah menemuramah beberapa figure penting so basically dalam buku tersebut kalau tidak silap saya sebab saya dah baca lama saya dah tak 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 sentuh balik buku tu um, hubungan alam Melayu dengan Daulah Osmaniyah sudah bermula jauh lebih awal dulu-dulu disebut um, dalam dalam literatur Melayu ada disebut raja rumi uh, raja rumi itu yang dimaksudkan ialah sultan-sultan Uthmaniyah -Sultan mungkin kerana mereka berada di barat mereka putih ataupun maknanya description tentang sebelah sana tu ialah Rom maka rajanya dipanggil raja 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 rumi tetapi hubungan itu menjadi lebih rancak selepas kejatuhan Melaka Apabila uh, Aceh secara giatnya mempunyai komunikasi yang banyak dengan Daulah Osmaniyah. tetapi hubungan itu bertambah-tambah lagi di hujung-hujungnya antaranya ialah apabila uh, Sultan Abu Bakar daripada Johor pergi ke England untuk uh, mengambil kurniaan yang diberikan oleh Queen pada masa tersebut yang membawa gelaran sir pada masa itu dalam perjalanan pulangnya baginda telah singgah di Uh, Istanbul dan untuk mengukuhkan hubungan keakraban di antara Daulah Osmania dan Kesultanan Johor maka bersama dengan rombongan uh, Suan Bakar itu uh, dibawa dua orang uh, wanita uh, untuk dikahwinkan dengan keluarga Kesultanan Johor untuk mengukuhkan kedudukan salah seorangnya seorang, ya, seorang saya tak apa ingat seorang yang saya ingat itu ialah disebut uh, namanya sebagai uh, Ruqayyah ataupun uh, Rugayah. Uh, disebut sebagai Rugaya Hanum ya. Hanum dalam bahasa Turki, Hanum makna dia uh, gelaran puan, lah, ya, puan. Uh, so uh, kalau orang Malaysia nama Hanum maknanya kalau Turkinya kalau namanya ialah Hanum-Hanum uh, jadi puan-puan lah dia boleh terpaham begitu ya. uh, Hanum itu perkataan Turki, Hanum jadi uh, Rugaya Hanum uh, balik telah berkahwin dengan Uh, Ungku Abdul Majid Kalau tidak silap saya Dan daripadanya uh, Lahirnya uh, Profesor diraja Ungku Abdul Aziz uh, Ya Maknanya uh, Apa ni Kalau tidak silap saya Cucu kepada Rugaya Hanum tadilah Kalau tidak saya Anak cucu ya uh, uh, Ataupun anak Terlupa Saya tak ingat ya Kemudian Selepas Ungku Abdul Majid Meninggal dunia uh, Rugaya Hanum ini Berkahwin Sekali lagi Dengan uh, Seorang Ehm um Uh, orang uh, saya lupa dari segi susunan dia salah seorang lagi yang dia berkahwin ialah dengan Ungku uh, uh Jaafar ya? Yeah? Uh, ataupun Datuk Jaafar Yang daripadanya lahir Datuk On Jaafar uh, yeah? Kemudian berkahwin juga Sekali lagi uh, Maknanya kahwin matilah ya? Yeah? Suami meninggal dunia Kahwin dengan seorang pedagang daripada daripada Yaman Iaitu Abdullah al attas dan daripada keturunan itulah lahirnya uh, Profesor uh, Dr. Naqib Al-Atas jadi uh, ketiga-tiga keluarga itu datang daripada wanita yang sama iaitu Rugaya Hanum tadilah iaitu keluarga uh, Hishamuddin uh, Hussein On ya yeah, Dato On Jaafar kemudian Prof. Dr Hj Aziz dan yang ketiganya ialah keluarga Alatas daripada uh, wanita yang sama so mereka ada hubungan kekeluargaan apa yang Ozan Mehmet uh, tekankan sedikit pada masa itu dia menekankan bahawa Dato On Jaafar uh, conscious uh, menyedari tentang susu galuh keturunannya ada daripada Turki menyebabkan admiration dia kepada Turki itu tinggi maka Dato' Onjakfa membaca dan mengkaji revolusi yang dilakukan oleh Atatuk dan kefahamannya tentang modus operandi Atatuk menjadi kerangka dia menubuhkan UMNO ha, ya? jadi maksudnya UMNO itu ditubuhkan um, uh, dan dibentukkan gerak kerja ini di belakangnya ada berinspirasikan daripada apa yang Datuk On belajar tentang uh, revolusi Atatürk. So it could be negative, it could be positif. Negatif positif bergantung pada interpretation kita lah. Kalau interpretation negatifnya Atatürk musuh Islam, uh, modus operandinya sekular menjatuhkan daulah Osmania, maka sekular itulah yang dipakai oleh Datuk On untuk menubuhkan AMNO. Oh dapat dah bahan kempen Ha, ya, maknanya boleh jadi begitu. Ha, ya, kemudian tetapi yang keduanya pula ialah adakah dia 100% negatif? Ha, ya, sebab saya berpandangan Mustafa Kamal Atatürk bukanlah penyebab tunggal yang membawa kepada matinya Daulah Osmaniyah. Tetapi dia berada di situ pada masanya Ya, dan uh, dan dia mengistiharkan pemubaran itu Memang dia istiharkan Tetapi Atatürk tidak mampu melakukannya seorang diri Dia tidaklah sehebat itu Boleh menumbangkan sebuah legacy 600 tahun Tetapi daulah Osmaniyah itu Sudah melengkapkan syarat-syarat dia Untuk dia jatuh sendiri Kerana kelemahan-kelemahan dalaman uh, Hutang, pepecahan Semua-semua masalah berlakunya Dan Atatürk kita perlu ingat Selepas Perang Dunia yang pertama Ya, Daulah Osmaniyah dengan kerjasama Jerman telah kalah dalam Perang Dunia Pertama. Pada masa itu, kuasa-kuasa penjajahan Barat, iaitu uh, Britain, uh, Rusia, Perancis, mereka mempunyai motif untuk pergi kepada menguasai sepenuhnya. Tetapi Rusia telah balik semula ke uh, Rusia kerana berlakunya revolusi Bolshevik apa semua kat sana. Yang tinggalnya ialah Britain dan Britain berhajat untuk menguasai Istanbul. Maka Mustafa Kamal Atatürk memainkan peranan dia untuk mempertahankan Istanbul daripada jatuh ke tangan Inggeris. Maka kita jangan menafikan ataupun terlalu kehairanan kalau ada orang Turki memandang Atatürk sebagai seorang wira negara. Kerana dari sudut itu dia adalah wira negara. Dia telah memainkan peranannya itu. Cumanya, dah keluar tajuk Atatürk lah ya, tadi hubungan dalam Melayu ya. Tapi cumanya yang menjadi masalahnya ialah kerana Atatürk punya sistem nilai, pandangan hidup dia ialah dia menafsirkan kemajuan sebagai pembaratan. Maka untuk memajukan Republik Turki, Turki itu perlu dibaratkan dan bermulalah bukanlah kata bermulalah, maka meluaslah transformasi asalnya yang yang kalau kita baca ucapan-ucapan Atatürk di peringkat awal Um, Tuan-tuan perempuan -tuan -tuan mungkin terkejut. Kan? Ya? Atatuk pernah berucap di Ankara dalam majlis Maulidur Rasul menceritakan tentang peranan masjid ya, dalam dalam kehidupan ummah. Ya, lebih kurang macam ceramah agama lah. Ha, tetapi sedikit demi sedikit, sedikit, sedikit akhirnya dia dia sharp dia punya pemisahan di antara uh, Islam yang kita kita makruf dengan pendekatan yang atatuk atatuk bawalah maka uh, masalahnya atatuk itu ialah pada penafsiran dia Pembaratan dan juga kemajuan itu dan penafiannya terhadap kehendak rakyatnya sendiri yang mahu mengekalkan siapa mereka jadi atatuk uh, sorry Turki dan kepulauan Melayu dan tanah Melayu kedua-duanya mempunyai krisis identiti yang lebih kurang sama kerana mereka berkongsi akar umbi yang sama. Saya tak boleh nak mengulasnya panjang sebab sudah lama tak baca buku tu. Uh, tapi tuan-tuan boleh mencarinya lah dekat mana-mana library. Carilah nama Mehmet Ozai eh uh, ataupun Ozai Mehmet uh, salah satu bukunya tentang Islamic periphery kajian tentang identity crisis dia ada membentang macam mana masalah kaum muda kaum tua yang berlaku di di tanah Melayu ya yeah, uh, mempunyai uh, galur yang yang sama sana so saya perlu memberikan kredit yang besarlah kepada Mehmet Ozai kerana buku dia adalah merupakan buku ilmiah pertama yang saya pegang dan nota-nota kaki dia membawa saya kepada perjalanan untuk mencari maklumat uh, tambahan pada masa tersebut baik lebih kurang gitulah saya uh, nak lompat sikit ke depan kerana terlalu lam, terlalu jauh di belakang yang contemporary-nya tak keluar jadi dalam di sinilah saya duduk di Gaya Vekfer ini dalam ramai-ramai itu yang paling akrab dengan saya ialah yang kat belakang sekali yang uh, uh, ting, yang bukan yang duduk di sebahu duduk tu yang sebelah sana tu iaitu Fatih ya Fatih uh, Kayajan yang suka berbual dengan saya berbual-bual-bual dengan saya dan akhirnya menjadi uh, best friend lah kalau istilahnya begitu uh, terus berhubung setiap kali datang ke Turki masih lagi berhubung maka saya selalu datang ke Turki kali ke lima, ke enam, ke tujuh dan mula datang ke Turki seorang diri seronok datang ke Turki seorang diri kerana bila datang ke Turki seorang diri saya dapat menjadi manusia yang lain daripada saya di Jordan kerana di Jordan saya ialah Orang Malaysia, orang Melayu bersama dengan masyarakat pelajar Malaysia yang ada kecenderungannya sendiri. Tapi bila pergi ke Turki, saya rasa sangat gembira kerana saya dapat jadi orang lain. So sebulan tak cakap bahasa Melayu, tak boleh cakap bahasa Melayu, tak ada peluang cakap bahasa Melayu. Kadang-kadang 2-3 minggu tak makan nasi, pernah juga terjadi walaupun nasi sebenarnya banyak di Turki. Uh, dia memberikan rasa kepuasan, seronok dapat uh, menjadi orang yang berbeza lah. Uh, yeah, supaya dapat mencuba berfikir cara yang berbeza, melihat cara berbeza. So dalam rombongan ni, saya seorang je lah orang Malaysia yang ada kat situ. Ya. Yeah. Uh, mula mencari bahan antara tempat yang dituju ialah Irsika di Istana Yeldes. Irsika ialah projek uh, apa ni? Uh, uh, projek <coughs> OIC di bawah kepimpinan Profesor Akmaluddin Ehsanolu. Uh, Irsika mengumpulkan manuskrip Uh, rujukan tentang sejarah tamadun umat Islam daripada seluruh dunia memfokuskan banyak kepada manuskrip dan di Irsika ini ada bahan-bahan di dalam lebih daripada 50 bahasa ya, pada masa tersebut dan Irsika ini percuma tuan-tuan puan-puan boleh pergi ke Irsika dia satu dia satu istana yang telah dijadikan perpustakaan saya memberanikan diri Saya cari Oh ada satu tempat Nama Irsika Saya minta kawan saya Orang Turki Bawakan saya Dia pun tak pernah pergi Dia bawa saya Tinggalkan saya di situ Pagi Sampailah ke petang Duduk di situ Baca buku Baca sikit Baca nota Oh gini Catat sikit Sejam sekali Teh dan biskut akan dihantar Ya, percuma untuk kita memanaskan badan sambil mengkaji Pada masa itulah usia saya mungkin lebih kurang dalam 21-22 tahun pada masa itu Saya rasa lain macam sebab berhari-hari saya duduk di Irsika saya nampak di kiri kanan saya yang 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 sedang membaca mengkaji tentang sejarah umat Islam ialah orang-orang asing ya maknanya daripada Jerman daripada um, uh, Britain daripada US daripada Perancis yang datang mengkaji ya orang Islam really hampir saya tak terjumpa <coughs> dan saya tak boleh nak membuat kesimpulan oh orang Islam tak mengkaji tak jugalah tapi at least 2 3 hari itu rasa macam Kenapa rasa macam ni kan? Jadi bila baca, sampai satu peringkat, saya sangkut. Saya tak tahu nak baca apa lepas ni. Jadi saya pergi ke kaunter dia, saya beritahu, saya sedang membaca tentang sejarah hubungan Melayu dengan Daulah Osmaniyah. Uh, saya sangkut sikit, macam mana saya nak dapatkan Uh, advice, boleh bercakap dalam bahasa Inggeris lah. Dia punya kaunter tu, bercakap dalam banyak bahasa. Jadi kata dia, uh, Encik naik ke tingkat atas, jumpa, pergi ke bilik nombor sekian sekian, ada seorang profesor nama Sulaiman something, saya tak ingat nama dia. Uh, beliau specialise dalam bahagian bahagian ini, mungkin dia boleh berikan pandangan. Jadi saya pun naik ke atas, pergi ke bilik seorang researcher, uh, dah berumur nama dia, uh, ber dah berumur usia dia. Uh, saya masuk ke bilik dia. Dan uh, saya ceritakan bahawa saya sedang membaca tentang hubungan Melayu-Turki. Saya sangkut di sini, apakah saranan? Jadi dia pun bagilah beberapa cadangan. Tetapi kemudian, dia tanya saya. Dia kata, kenapa nak kaji tentang uh, sejarah uh, Daulah Osmaniyah ni? Dia tanyalah. Perbualan eh. Jawapan yang saya berikan pada masa itu ialah, ni sebagai anak muda yang semangat lah pada masa itu. Eh. Saya kata, saya nak mencari maklumat tentang hubungan Negara saya dengan daulah Osmaniyah. Sebab saya nak buktikan kepada masyarakat di negara saya, bahawa bila kita kata kita nak seru masyarakat untuk kembali kepada Islam, seruan itu bukan seruan asing. Kerana kita pernah merupakan sebahagian daripada wilayah Islam. So kami ni bukanlah duduk di satu negara yang tart. Ter sorok tah ceruk mana dunia tak tahu apa yang berlaku orang lain dah tamadun macam-macam kita kat Kepulauan Melayu ni tah apa benda lebuat pada masa tu bakar lemang ke apa ke tu tambahan saya lah kan ya apa benda yang dia buat tapi sebenarnya kita pun hebat jadi saya nak mencari kehebatan itu saya nak tahu tentang isi kandungan wujud ni ha, dia kata okey lah kalau macam tu dia kata carilah maklumat dia pun beri bahan-bahan jadi saya tanya pada dia Irsika ni buat projek apa Uh, tanya dia kan eh? Dia kata Irsika ni Projek yang sedang dibuat sekarang ni That was in 1996 If I'm not mistaken Dia kata Kita sedang merangka untuk menulis kembali sejarah umat Islam Yang sejarahnya itu integrated Maksud dia connect, Kita connectkan balik Instead of local history Sejarah Malaysia Sejarah Indonesia Sejarah Turki Sejarah negara Arab Yang asing-asing ini nak dicantumkan Bahawa semuanya Interconnected each other dengan connection yang bukan direka-reka Tapi memang pada masa itu semuanya ni connected Jadi sekarang ni kami sedang menyelesaikan projek Menulis tentang sejarah umat Islam di Korea Saya terkejut Korea? Ada orang Islam kat Korea? Kan pada masa tersebut tergamam ya, pada masa itu uh, Kerana detailnya kerja yang yang mereka buat jadi itu pengalaman awal Tak ada latihan akademik Hanya minat peribadi saja. Jadi pergi kaji, baca, kumpul bahan Pada masa tersebut lah Baik, saya laju kan. Uh, selepas tajuk Alam Naya Turki, tajuk kedua yang menarik minat saya ialah Sultan Abdul Hamid yang kedua. Sultan Abdul Hamid saya tertarik dengan beliau um, dua sebab. Sebab pertama, teringat balik masa sekolah rendah belajar namanya ada dalam buku sejarah. Mustafa Kamal Atatürk, bapa pembangunan Turki Sultan Abdul Hamid, Sultan yang zalim Yang telah memundurkan Turki Tapi saya konflik pada masa itu Kerana saya ingat soalan yang tanya pada cikgu Sebab saya nampak Sultan Abdul Hamid muka orang baik Atatürk muka orang jahat Tapi dalam buku sejarah kata Atatürk baik, Sultan Abdul Hamid jahat ha, Jadi bila saya tanya pada cikgu, cikgu tak tahu Saya ajar ikut apa yang dalam buku teks je lah Alhamdulillah lah dia tidak perbodohkan anak murid dia kata saya ajar apa yang ada lah kan begitu jadi stuck dalam kepala dan saya tak ingat saya tak kenal Sultan Abdul Hamid dah, dah hampir lupa sehinggalah ketika saya pergi ke Kartal iaitu rumah kawan saya di sebelah Istanbul sebelah Asia pada masa itu diadakan satu simposium tentang Sultan Abdul Hamid saya nampak sekumpulan anak muda baling batu ke gambar Sultan Abdul Hamid kan baling batu ke gambar Sultan Abdul Hamid Kenapa pula ni baru teringat balik Sultan Abdul Hamid baca cari balik dan setelah membuat sedikit pembacaan baca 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 dan saya dapat singgah ke um, apa ni uh, makamnya um, di Istanbul uh, saya telah membuat sedikit rumusan uh, bahawa Sultan Abdul Hamid tidaklah seperti yang digambarkan oleh uh, buku sejarah kita tetapi dia adalah merupakan seorang uh, pemimpin yang perlu kita Uh, menghargai dan mencontohi uh, beliau dengan banyak perincian lah. Okey, tak apa. Itu kat ujung sini uh, masa. Ini tentang Sultan Abdul Hamid. Jadi Selain daripada itu, sekali-sekala pergi ke Turki itu Tidaklah sentiasa membaca, mengkaji Saya juga sama juga orang yang suka nak enjoy ke, nak seronok ke Jadi pergi itu antaranya lah dengan Ohwah Apabila saya sudah biasa dengan dengan kawan sahabat saya ni Fatih ni kemudiannya barulah saya mendapat tahu bahawa uh, beliau adalah merupakan uh, ayah beliau adalah merupakan uh, mayor ya datuk bandar di sebuah bandar bernama Polvadin yang berada di wilayah uh, Afyon uh, di tengah-tengah uh, uh, Turki di sebelah Asia jadi melalui Fatih dan bapanya lah saya dapat uh, meneroka sedikit tentang bagaimanakah kehidupan dan bentuk yang dilakukan oleh Parti Refah pada masa tersebut dalam perjuangan uh, perjuangan mereka. Uh, saya skip setengah-setengahnya. Jadi uh, mengkaji mengkaji, -mengkaji tu dapatlah lebih kurang dalam 20 kali lebih kalau tak silap saya sehingga ke tahun 2003 apabila saya dan isteri mengambil keputusan untuk balik ke Malaysia for good saya rasa dah balik Malaysia payah dah nak keluar negara ya satu mungkin uh, masalah duit sangat jauh jadi saya kata sebelum balik ke Malaysia satu benda yang mesti dibuat ialah saya mesti pergi ke Turki for the last time maybe ha ya maka saya dan isteri terbang ke Istanbul pada tahun 2003 bersama dengan anak sulung masa tu baru anak seorang dan berjumpa dengan keluarga Fatih dengan bapa dia dengan mak dia dan sangat Menarik pada masa tersebut kerana saya selalu pergi ke rumah Fatih kajian ini Bapa dia Datuk Bandar, agresif dalam menjalankan kerjanya So saya kurang berbual dengan bapa dia kerana bapanya sangat sibuk Tapi saya selalu berbual dengan mak dia Tetapi walaupun berbual dengan maknya, saya berbual dengan maknya melalui Fatih Kerana saya tak boleh sangat bahasa Turki pada masa itu dan pada masa ini juga ya <laughs> pada masa itu ya. macam sekarang dah boleh pula ya masa tu dan masa ini tapi saya tak pernah jumpa mak dia kerana perbualan sentiasa di balik dinding nah ya uh, maknya uh, berpurdah uh, uh, bila dah siap masak maka meja kecil letak kat pintu uh, pintu antara dapur dengan ruang tamu depan jadi kami makan situ, maknya duduk belakang dinding tu, saya duduk sini. Jadi kami makan bersama-sama, tapi saya tak pernah tengok dia lah. Cuma tahu suara sahaja. Ha, ya, yeah. sehinggalah saya pergi pada tahun 2003 dengan isteri saya dan anak saya. Mungkin kerana saya telah berkahwin dan juga dah ada anak, maka pertama kalinya ketika saya pergi ke rumah Fatih, um, maknya uh, membuka uh, membuka pudah lah pada masa tersebut dan barulah berlaku perbualan secara berdepan dengan neneknya juga yang ada bersama pada masa itu so itu adalah kali terakhir saya pergi ke Turki pada tahun 2003 lepas tu tak pergi dah sehinggalah tahun 2013 saya pergi semula ke Istanbul pada 26 Januari singgah di Dubai 2 hari pemergian saya baru-baru ini secara ringkas ya, kerana mungkin masa tak mizinkan saya pergi ke Turki baru-baru ini adalah untuk mengumpulkan bahan bagi disertasi. Tuan-tuan dan puan-puan, uh, saya mencadangkan apabila kita membaca tentang bila kita berminat tentang Turki, mungkin boleh bagi kita untuk melepaskan diri sedikit daripada terlalu terikat dengan beberapa topik yang menjurus. Misalnya bila sebut tentang Turki, tuan-tuan dan puan-puan akan teringat siapa? Asal Mustafa Kamal Atatürk, alhamdulillah ya, nama pertama yang muncul Atatürk. Okey, Atatürk ya. Lagi Sultan Muhammad Al-Fatih. Ha, ya, lagi? Ba uh, Ayah Sofia, boleh. Uh, orang lah orang ni. Badi Uzaman Said Anursi, uh, mungkin. Ataupun Sultan Sultan Abdul Hamid. Ini adalah mungkin nama-nama yang biasa uh, kita sebut. Walau bagaimanapun, kalau kita tumpukan banyak sangat pada yang ini, kita akan kerugian kerana Daulat Osmaniyah tu 600 years. Dan ada banyak nama tokoh dan pelbagai perkara yang menarik tentang Daulah Osmania yang boleh kita uh, terukai Jadi jangan bataskan tumpuan kita hanya kepada yang ini saja. Selepas saya membaca tentang uh, Sultan Abdul Hamid, hubungan alam Melayu Turki, kemudian baca sikit-sikit tentang pembukaan Konstantinopel oleh Sultan Al-Fatih, blog saifulislam.com bermula pada tahun 1997. Artikel pertama blog itu ialah Pembukaan Konstantinopel 1453 Satu artikel saya tulis pada masa tersebut Tapi sampai satu peringkat Saya rasa boring sikit dah Maknanya tak, t, uh, Saya tak rasa untuk master saya nak tumpu pada Sama ada Al-Fatih ke Sultan Abdul Hamid ke Alhamdulillah Turki ke Maka saya cuba me, me, Meneroka kepada membaca benda-benda lain So bila baca-baca-baca saya, uh, saya ringkaskan kajiannya. Saya membaca tentang sains dan teknologi Daulah Osmaniyah. Sains dan teknologi Daulah Osmaniyah berkembang pesat, dikatakan merosot pada tahun 1580, ditandakan pada runtuhnya sebuah observatory, balai cerap pada tahun berkenaan, yang runtuhnya itu kerana desakan sebuah kumpulan agama radikal bernama gerakan Kadizadeli. Saya baca tentang Kadizadeli, saya terbaca pengasasnya Mehmet Kadizadeli ialah anak murid kepada seorang tokoh bernama Mehmet Birgivi. Janganlah tanya kenapa? Karena saya pun tak tahu apa jawapannya dalam pada banyak-banyak banyak nama tu entah kenapa tertarik dengan Mehmet Birgivi. Ish, Menarik pula nak mengkaji tentang Mehmet Birgivi. Tahun 2005 ketika saya bentangkan satu kertas kerja di UIA uh, bertajuk Sumbangan Ulama uh, Ahli Sunnah Wal Jamaah dalam Pembangunan Daulah Osmania, something like that saya memberikan contoh Mehmet Birgivi dan gerakannya sebagai satu gerakan islah dan tajdid gerakan salafi yang menyeru kepada Quran dan sunnah tetapi gerakannya terlalu agresif dan agresifnya gerakan itu telah menyebabkan masyarakat jadi tidak tenteram Kemudian mereka telah dimanipulasi oleh golongan istana Dan akhirnya gerakan itu telah dibuang negara Dan momentum islah tajdid seruan kepada Quran dan sunnah telah mati Itu tahap apa yang saya faham pada tahun 2005 Lebih kurang lah tapi bila kita baca, baca, baca lagi Saya rasa perubahan berlaku kepada apa yang kita fahamlah. Uh, tak apalah uh, mungkin tak sesuai nak di uh, di, di di diperpanjangkan. Uh, cukup saya letakkan bahawa Mehmet Birgivi adalah merupakan topik uh, kajian untuk disertasi master. Saya dapati bukunya uh, mengenainya tak ada kat Malaysia, susah nak cari, cari dekat internet. Mehmet Birgivi ni ada ke tulis buku nak kaji tentang dia? Kenalah ada buku kan? Cari-cari, ingatkan tak ada. Cari-cari rupanya ada 25 buku. Pada masa itulah. Dalam 25 ni, kebanyakannya berbentuk manuskrip. Hanya 2-3 yang sudah bercetak dan boleh dibaca. Bukunya yang paling terkenal, Tarikah Muhammadiyah. Mana nak cari? Cari, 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 cari dekat internet. Jumpalah yang bahasa Arab PDF tanpa perenggan. Yalah, biasalah kan ya. Kita lama kan ya. Jadi print Alhamdulillah pensyarah saya print kan uh, Jadi sebuah buku Saya mula baca sikit Dan saya jumpa terjemahannya dalam bahasa Inggeris Dalam bentuk e-book Tapi dalam bentuk e-book Boleh baca dalam iPad Tidak boleh copy Tidak boleh tidak boleh edit Tak boleh letak Apa pun tak boleh Menyebabkan saya susah nak baca Dan nak menjadikannya sebagai rujukan Dalam keadaan yang penat tidak mempunyai maklumat yang cukup mengenainya satu malam nak buat assignment Saya cakap pada wife saya Tak payahlah buat assignment malam ni Jom kita merepek ha, ya? Jadi saya dan isteri pun kami pergi ke KLCC Makan-makan sikit ke apa semua Singgah Kinokunia Saya tiba-tiba terjumpa Buku Tarikah Muhammadiyah itu Senaskah Imam Birgivi tak ada orang kena Kitab ni tak ada orang baca Tiba-tiba pula boleh ada Terletak di situ Saya terkejut pada masa itu Terus membeli senaskah Sebab saya nak order daripada US dan masalahnya Amazon tak deliver kat Malaysia lah apa semua pening kepala masa tu uh, Jumpa buku tu, beli Lebih kurang RM90 harga dia Beli, tersenyum lebar lah. Balik, Alhamdulillah, Allah tolong ni. Ha, maknanya, uh, dan rupa-rupanya buku tu baru sahaja 2 jam lebih kurang begitu. Uh, diletakkan di situ. Sebab esoknya ada kawan saya nak beli. Kata di Kurnia-Kurnia, tak ada. Semalam baru letak, ada orang beli. Ha, saya lah yang beli tu kan. Ya. Rezekinya dapat buku tu. So, melalui situ lah. Tapi tak cukup untuk mengkaji. Saya kena pergi ke Turki. Jadi, 26 bulan baru-baru ini, bulan Januari. Saya telah pergi ke ke Turki dengan... Agenda uh, agenda tersebutlah untuk mencari uh, bahan berkenaan dengan Mehmet Brigivi. Apabila sampai di Turki, saya sangat-sangat terkejut melihat perubahan yang berlaku di Turki. Yang tu satu bab, sikit lagi sambil. Misi akademik. Datang ke Turki, tak tahu nak jumpa siapa, tak tahu nak cari kat mana, senarai buku pun tidak tidak muktamad. Hanya ada satu dua saja. Uh, saya pergi dengan keadaan tawakal je lah kepada Allah Ta'ala Mudah-mudahan sebulan ni tak buang masa Saya dapat cari apa yang saya perlu cari So sampai sahaja di Istanbul Esoknya tempat pertama saya pergi ialah Sahafla Charchesa Sahafla Charchesa ni ialah pasar buku Bersebelahan Grand Bazaar So biasanya kalau sampai sini orang perempuan akan belok ke kanan Orang lelaki dicadangkan belok ke kiri lah ya? Walaupun boleh je terbalik ya Eh, maknanya uh, Grand Bazaar tu ada seribu lebih kedai tu. Sebelah kiri dia ada masuk lorong kecil saja pasar buku. Pasar buku tu semenjak zaman Daulah Osmaniyah dulu lah ada lebih kurang dalam 20 buah kedai buku. Saya pergi kat situ dan cuba cari. Tak jumpa. Dan tak ada siapa yang berminat nak melayan saya pada masa itu. Nak tanya ke orang pun tak boleh nak cakap Turki dah 10 tahun tak ni tak nak, nak buka mulut pun tak apa nak boleh lagi. Sehinggalah saya singgah ke sebuah kedai Ya yeah? dan uh, tokeh kedai itu tanya pada saya um, Nak beli buku apa? Ya, yeah? saya kata nak cari uh, buku yang ditulis oleh Imam Birgivi Oh, Imam Birgivi? Tak apa, dia pun cari dalam kedai dia Cari, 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 cari Jumpa sebuah nasrah tarikah Muhammadiyah yang saya beli itu Tapi dalam bahasa Turki Dia beli pada saya Dia kata ini je yang ada Tunggu sekejap Dia pergi ke semua kedai yang ada di Sahavla Charcesa itu Cek satu-satu-satu Dan dapat empat buah buku ya dikumpulkan. Jadi dia berikan buku tu kepada saya untuk beli. Kemudian senyap-senyap lelaki ini tanya kepada saya yang muda itulah ya, yang tengah-tengah tu uh, ayah dia. Ya, uh, yang saya berbual tu dengan anak dia dia boleh bahasa Inggeris sikit. Jadi dia tanya saya, uh, "Sizin dervish business kan? Awak ni dervish ke? Dervish ni maksudnya saya ni adalah orang tarikat ke?" Kan? Saya kata, "Tidak, Uh, cuma saya baca-baca sikit-sikit lah. Kenapa? Oh, tak. Dia kata sebab uh, saya uh, derwish. Saya ikut tarikat. Uh, tarikat apa? Saya tanya. Uh, tarikat uh, Helvati Jarahi. Kata dia. Saya sangat terkejut kerana saya memang datang ke Turki nak mencari tarikat tersebut. Kerana Helvati Jarahi ini ialah tarikat yang menisbahkan dirinya kepada Mehmet Birgivi. Tapi saya tak kenal siapa-siapa dan saya tak tahu nak cari kat mana. Tapi terjumpa dengan dia dan dia pun begitu excited dengan ni Dia pun uh, terangkan dan dia mengajak saya untuk pergi ke sohbah dia, majlis tarikat lah. Jadi saya nak datang ke majlis tersebut untuk melihat sesi pengajian kerana saya nak memahami uh, pembawaan yang dibawa. Sebab Mehmet Birgivi ialah seorang yang menyeru kepada Quran Sunnah anti taklid tidak setuju dengan amalan-amalan bida'ah dalam tarikat Maka semasa hayat dia kelihatan seperti antagonis kepada sufi Tetapi hari ini dia dikenang sebagai tokoh sufi So ada contradiction kepada dia Dan bila saya jumpa dengan beliau Kata lelaki ni, lupa pula saya nama dia Dia beritahu pada saya Dia kata Tok Guru dia cakap Tok Guru dia tu ialah keturunan Mehmet Birgivi Ya. Tok Guru dia kata dalam hidup ni Siapa-siapa yang tak ada tarikat Sekurang-kurangnya Bacalah buku Tarikah Muhammadiyah Sebagai panduan hidup Tarikah Muhammadiyah ni Ialah buku tentang uh, Sirah Nabi SAW Yang dilakarkan oleh Syekh Mehmet Birgivi Jadi saya terkejut dengan Mendengar saranan tersebut Sebab Jarang mana-mana tarikat Memberikan option Untuk Kita tidak bertarikat Biasanya dia akan kata Kita perlu bertarikat tapi tarikat ini kata, Tok Guru ni kata, kalau bagi yang tidak ada tarikat, sekurang-kurangnya bacalah Tarikah Mahmadiyah. So ada sedikit dinamisma, agak kelainan kepada cara pembawaan tarikat ini. Dan mungkin itu kesan daripada uh, pemikiran Mehmet Birgivi. Jadi saya berjanji dengan dia untuk hadir semula kemudiannya ke majlis uh, tarikat mereka. Tapi saya tak dapat hadir, tak sempat. Uh, ya. Jadi cuma dapat jumpa dan kontak secara email sahajalah. Uh, ini adalah beberapa buku yang dapat dikumpul uh, daripada sesi yang pertama. Uh, semasa berjalan di Istanbul, banyak jumpa orang Malaysia termasuklah sahabat saya Ustaz Hazimin yang uh, membawa satu rombongan uh, Malaysia. Uh, Kadang-kadang rasa kelakar pun ada juga lah ya. Bila saya pergi seorang-seorang, je Balik beli buku tu Saya singgah makam Sultan Abdul Hamid ya, yeah, Sajalah ziarah ya, Ambil semangat uh, balik pun bertembung dengan dia di situ dan rombongannya dan rombongannya kata oh ustaz kami baca buku secang ketih pengubat letih kami datang Turki dan kami jumpa ustaz di Turki oh kata mulalah nak terasa macam diri ni wali-wali Allah <laughs> kan okay, jadi boleh ambil gambar ambil gambar ambil lah gambar kan ya, ambil lah cak-cak-cak ambil gambar semua tapi rupa-rupanya ramai jugalah yang kerana membaca buku ni dia nak pergi pula ke ke Turki alhamdulillah ya. jadi sempat jumpa dengan Ustaz Hazimin dan di Turki juga saya berjumpa dengan uh, sahabat lama saudara Azri Izdan uh, yang uh, seorang jurutera dalam sebuah syarikat yang sedang menjalankan projek memasang paip air daripada Turki ke Cyprus uh, beliau belajar di UK dahulunya so bertemu berbual-bual sikit uh, dan meneruskan perjalanan mencari buku cari buku cari buku cari buku cari kedai buku celah-celah tu yang yang sempit-sempit semua ni uh, dapatlah ya kumpulkan uh, lebih kurang banyak buku dan dapat jumpa semula dengan dengan Fatih Kajian selepas uh, 10 tahun tidak tidak berjumpa ya yeah, biasalah jumpa makan ya yeah. uh, cuma sedikit nak cepat-cepat cepat ni kerana masa dah terlajak sangat a uh, sikit lagi perkara yang saya nak tekankan juga ialah um, bagi Rakyat Malaysia yang pergi ke Turki Termasuk dulu dan juga sekarang Bila kita tertumpu kepada kawasan pelancongan Di sekitar Masjid Biru, Ayah Sofia Kawasan ini tidak reflect the actual life Penduduk di Turki Kerana ini kawasan pelancongan ya, Dan ramai orang jahat kat situ Ya, mafia ada kat situ, perompak ada. Saya juga uh, pada satu malam baru-baru ini uh, juga cuba untuk dikenakan oleh seorang. Lah. Tapi sebab Alhamdulillah, saya faham modus operandi dia. Ya, Seorang so lelaki berpakaian kemas dengan payung hitamnya. Uh, tegur saya, dia kata, uh, uh, Brother, where you come from? Yeah. Uh, I'm from Malaysia. You're Muslim? Alhamdulillah. Yeah. Oh, actually I'm from Cyprus. Dia kata, kan. Uh, you tahu sir? Saya kata, tahu Cyprus, dia kurang yang gini, ginilah. Oh, bagus lah macam mana perkembangan di Malaysia sekarang. Gini-gini. Semua lepas tu, tiba-tiba dia kata, uh, Jom kita minum-minum. Uh, itu dia punya modus operandi dia. Dia ajak saya minum. Saya kata, minta maaf, saya dah sampai ke hotel, saya duduk kat sini, uh, see you soon. Saya pun terus masuk dalam, terus tinggalkan dia lah. Dia akan ajak kita minum teh dan di situlah kita akan dirompak. Uh, yeah. So, hati-hati dengan benda-benda uh, macam tu. Uh, memang wujud. Uh, janganlah kata, baiknya orang Turki, Allah baik, baik semuanya, baik belaka. Uh, Silakan lah. Ada juga yang jahat tu. Yang jahat tu kena kenal. Tahu dia punya macam. Kerana dia tidak akan buat macam. Orang yang baik-baik ni payah nak jumpa dekat kawasan-kawasan yang macam tu. So kena lahir sikit ke tepi-tepi tepi dia. Jadi ini ialah um, di sebelah uh, Uskudar. Uh, ni semayang asal. Saya duduk kat belakang masjid dan semayang asalnya penuh daripada belakang sampai ke uh, ke depan. So dia memberikan gambaran yang berbeza daripada di sebelah dekat sekitar masjid biru kata orang tak ramai semayang kat masjid semua kan eh? kita boleh tengok lah uh, ini uh, satu program untuk mengutip 10 juta tanda tangan uh, untuk uh, mengukuhkan uh, uh, kedudukan wanita yang bertudung tidak menghadapi masalah untuk uh, bekerja lah uh, telah selesai tapi masih ada beberapa isu dan saya berjumpa semula dengan ayah kepada Fatih bekas Datuk Bandar tu, uh, Mehmet Kayajan Ringkasan Perbualan saya dengan Mehmet Kayajan Saya sebutkan secara ringkas Antara perbualan uh, Basically dua, dua topik yang dibualkan Topik yang pertama uh, Ialah tentang Kejayaan politik beliau Mehmet Kayajan Daripada parti refah Menang dalam pilihan raya 1995 Dengan majoriti Dengan majoriti yang sangat kecil Lebih kurang dalam 20 lebih sahaja Kata Fatih yang 20 lebih tu semua pakcik-pakcik dia Nasib baiklah dia orang tak tidur pagi mengundi tu Dia orang pergi mengundi akhirnya ayah dia menang Dan Bolvadin ialah satu-satunya bandar di kawasan barat Turki Yang dimenangi oleh parti Refah So menang dengan cara yang yang susah ya? Yeah. Selepas menang uh, Dapat soal sama dah ya? Yeah. okay. Uh, selepas uh, Selepas menang Mehmet Kayajan uh, telah melakukan transformasi yang begitu signifikan di Bolvadin Bolvadin ni bandar yang uh, kawasan yang banyak orang susah. Ya, um, uh, tak apalah ya, dia telah melakukan banyak transformasi, uh, menyelesaikan masalah-masalah kemudahan masa sebelum uh, uh, Mehmet Kayajan menjadi datuk bandar. Ada orang yang meninggal, satu keluarga meninggal dunia, mati kesejukan kerana tidak dapat mendapatkan kayu api untuk menyalakan api dalam dalam rumah tu that extent di kawasan Bolvadin ya sebab nak beli arang tak ada duit hidup susah dan cuaca terlalu sejuk saya duduk di Bolvadin cuaca paling sejuk saya pernah dapat lebih kurang dalam uh, minus 20 something lah Dah uh, darjah Celsius uh, kawasannya sangat sejuk jadi Mehmet Kayajan telah bekerjasama dengan Istanbul Istanbul tidak boleh guna arang untuk menyalakan heater Uh, kerana masalah pencemaran yang teruk di Istanbul maka uh, allocation arang batu dan juga bahan-bahan uh, api ini telah distributed kepada ban uh, bandar-bandar yang lain maka bahagian Istanbul tu dimanfaatkan di sebelah sini dan banyak perubahan yang telah berlaku pilihan raya sekali lagi Mehmet Kayajan menang sekali lagi dengan kemenangan yang lebih besar kerana penduduk mungkin uh, gembira dengan perubahan yang dibuat semasa uh, Uh, Tuan Mehmet Kaya Jan menjadi Datuk Bandar Bolvadin uh, Saya banyak membawa pelajar Malaysia Kawan-kawan saya pergi ke Bolvadin lah Termasuk satu rombongan bas Satu bas saya pernah bawa Datang ke Bolvadin Dan kerana excitednya penduduk Bolvadin Dengan kedatangan orang Malaysia Maklumlah sebuah kampung yang agak terpencil ya Yang tidak dikenali Bukan kawasan pelancongan ke apa ke Tiba-tiba mendapat kunjungan Tah makhluk daripada mana taklah stresing itu sebab orang Malaysia ni lah pembuat proton. Ha ya yeah, so itu uh, dia punya dia punya rimak, dia lah. Masa saya bawa satu rombongan bas tu ada satu family buat kenduri uh, kahwin. Ya, yeah, kenduri kahwin. Mereka setkan tarikh perkahwinan itu pada waktu yang rombongan saya nak datang. Ha ya yeah, supaya rombongan kami dapat menyerikan majlis tersebutlah. So saya bawa rombongan tu jadi saya mengagih lah. jadi ada pelajar kawan-kawan yang daripada Jordan ni uh, membaca ayat Quran di majlis pembukaan kenuri uh, kahwin tu apa semua so majlis tu agak agak meriah. Uh, kedatangan kami memberikan um, rasa uh, teruja kepada penduduk Bolvadin sebab dia rasa macam tempat dia jadi international. <laughs> ya. Yeah. Sebab menerima kunjungan orang Malaysia satu rombongan dan saya juga sempat keluar dalam radio lebih kurang dua kali bercerita tentang Ramadan di Malaysia macam mana sembang-sembang lah. Jadi orang Bolvadin tu tahu tentang Malaysia. ya. Yeah. Saya pernah jumpa seorang uh, makcik ke pakcik yang dah berumur usianya dia tanya saya dia kata daripada mana saya kata Malaysia oh jadi dia tahulah tu orangnya iaitu um, kalau bahasa mudahnya maknanya anak angkat lah kepada uh, keluarga Mehmet Kayajan ni jadi saya tanya dia apa yang uh, Encik cik tahu ke pak cik tak ingat eh dalam buku ni ada uh, tentang Malaysia dia kata dia tahu di Malaysia ada sebuah masjid kubah dia emas oh eh? masuk dia masjid Ubudiah Ha ya. Wah, masjid kampung aku kan. Teman orang Kuala kan. Jadi maknanya orang Turki tahu Masjid Ubudiah. Jadi saya agak agak terujalah pada masa itu. Berbeza dengan pengalaman dekat Jordan kan Walaupun tak boleh generalize Tapi kat Jordan pengalaman dia lain ya? Dia punya knowledge Masyarakat orang dia pelik-pelik ya? Pernah sekali orang orang Jordan tanya saya Dia kata kamu daripada mana? Malaysia Malaysia kat mana? Nah, takkan tak tahu Malaysia Sebelah Palestin Sajalah saya kata Jambu Palestin Dia kata ah, sebelah Palestin Dia termenung Saya tanya kenapa termenung? Aku tak tahu pula ada orang Arab tak cakap Arab. Dia kata, kan? Sebab bila sebelah Palestin maknanya Arab lah. Tapi Arab yang tidak cakap Arab. Ha, ya? Jadi dia menambahkan komplikatednya tipuan saya tadi kan. Kata patutlah korang kena jajahkan. Ya? Maknanya boleh kena tipu macam tu. Ya, yeah, saya dengan Dr. Mazah, uh, masa tu senior saya uh, di Jordan, kami pergi ke bandar, uh, ada pak cik jual souvenir uh, tahan kami kan. Uh, dia kata, "Wallahi kamu semua ni beruntung belajar dekat Jordan tau." Dia kata, "Amman ni ialah bandar kedua termaju di dunia selepas New York." Kata pak cik tu dengan penuh yakin. <laughs> saya faham dia cakap tapi tak boleh nak respon sebab pelajar baru baru 2-3 minggu sampai. Jadi Dr. Mazah lah pergi-pergi buli pak cik ni. Dia kata kau tahu tak aku sahafi tau. Aku wartawan nampak ni kamera ni. Bawa kamera ni. Aku aku dah jalan satu dunia kata Dr. Mazah lah. Sebenarnya kerajaan kamu tipu kamu. Aman ni lah kota yang kedua termundur di dunia. Wallah dia kata betul. Yang paling mundur apa? Yang paling mundur Khartoum dekat Sudan. Nombor dua Aman. La haula wala quwwata illa billah. Terus dia duduk termenung kan. Jadi kata Allah patutlah kena jajah kan. Senang benar nak kena tipu ya. Tadi kita orang sajalah memang macam tu Jadi orang orang Turki ni Okey sikit lah saya rasa kan Kerana makcik tadi Jadi balik pada cerita ni Selepas dua penggal Mehmet Kayajan menjadi datuk bandar Perubahan besar dapat berlaku di Bolvadin Saya dapat melihat Uh, dari segi infrastruktur dan juga psikologi rakyat dia dia were very uh, cheerful seronok hidup ya yeah, uh, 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 dalam dalam perbualan dalam dalam orang kita nampak dekat tepi-tepi jalan apa semua tu tetapi pada pilihan raya yang penggal yang ketiga Mehmet Kayajan tidak mahu bertanding dan dia telah mengundurkan diri dan dia telah me -me melepaskan supaya yang bertanding atas tiket Uh, parti Refah pada masa itu yang sudah bertukar kepada Fazilet kerana Refah telah diharamkan pada tahun 1998 uh, tukar kepada parti baru Fazilet anak buah dialah lebih kurangnya bertanding dan dalam pertandingan tersebut uh, wakil daripada parti uh, Fazilet ini telah menang besar tetapi bila dia menang besar dia tidak perform dengan baik maka dalam pilihan raya yang satu lagi selepas itu um uh, bertukar kepada AK Parti AK Parti ya parti yang ada sekarang uh, calon AK Parti telah kalah dan masyarakat telah memilih calon daripada MHP MHP Mehepen ni kalau di Malaysia ni mungkin UMNO lah kalau kita kata istilahnya maknanya parti uh, bangsa Turki bangsa Melayu kalau kata ni, parti bangsa Turki Mehepen jadi sekarang ni part, uh, Bolvadin bukan lagi di bawah pentadbiran AK Parti ke ataupun legasi parti Islam parti Refah ni tapi diperintah oleh parti dulunya iaitu Mehepen jadi saya tanya pada Pakcik Mehmet tak tak sedih ke tak rugi ke melihat Bolvadin yang sangat sinonim dengan Pakcik telah jatuh ke tangan orang daripada parti lain. Jadi kata Mehmet Kayajan, dia tidak tidak rasa menyesal. Dia tidak mahu bertanding pada penggal yang ketiga kerana pada penilaian dia, dia tidak mahu Bolvadin attach dengan dia. Dia mahu penduduk Bolvadin bebas memilih dan menukar siapa saja yang nak memimpin berdasarkan performance. Jadi bila pengganti dia ganti, pengganti dia menang besar, mungkin kerana Mehmet Kayajan buat kerja dengan baik. Maka calon daripada AKPati ataupun Fazilet pada masa itu telah menang dengan besar. Tetapi kerana dia tidak perform, maka penduduk Bolvadin telah buang daripada parti ini dan gantikan dengan calon daripada parti parti lain. So walaupun Bolvadin telah jatuh ke pentadbiran parti lain tetapi pada sisi pandang Mehmet Kayajan itu adalah lebih baik dan selamat kerana rakyat mesti berani menukar sesiapa sahaja untuk memimpin berdasarkan kepada performance. Kalau nak balik AKP bertanding menang dalam pilihan raya mungkin suruh Fatih lah dia kata bertanding satu hari nanti dan dia kena menang atas keupayaan dia sendiri. Jadi bagi saya itu adalah satu sisi pandang uh, politik matang uh, yang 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 diperlukan. Jadi soalan kedua yang saya tanya pada Mehmet Kayajan ialah tentang Najibuddin Erbakan. Ha ya secara ringkas saya diberikan masa sampai pukul 12. Ha ya. Uh, boleh tak tuan tahan lagi ke? Ha ya kalau serik nanti jangan datanglah lah, ya. Okey. Uh, Soalan kedua yang saya nak tanya kepada Mehmet Kajian dan juga kepada Fatih. Fatih juga bersama. Dan sekarang ni Mehmet Kajian pesara. Uh, duduk di Istanbul, ni rumah uh, kecil dia Jadi oleh kerana dia dah biasa jadi datuk bandar Dia memang tak jadi datuk bandar dah So dia sedang mendatuk bandarkan syarikat anak dia Tiap-tiap uh, yeah. hari datang, ni kenapa kerja macam ni, ni kenapa sampai lambat, ni kenapa macam ni, kenapa macam ni Jadi pening habis uh, semua kaki tangan lah kan Tapi layan je lah ya Sebab dia um, maknanya uh, masih sihat dan um, suka nak bergiat lah Ya, malangnya ambil tahu tentang ni jadi bila masih saya datang tu alhamdulillah agak seronok. Ialah tentang Erbakan. Secara apa yang mungkin tuan-tuan puan-puan telah tahu, wallahu alam, Necmedin Erbakan ialah seorang tokoh penting dalam sejarah perjuangan Islam di era moden uh, di Turki. Bermula daripada sekitar tahun 60-an ya, uh, 70-an, uh, uh, Necmedin Erbakan adalah nama yang sinonim dengan apa yang dikenali pemikiran sebagai miliguruş ya miliguruş ni ialah ideologi politik Islam ha istilahnya begitulah ya kalau kita katakan uh, secara mudahnya jadi Erbakan uh, dengan parti-parti sebelumnya seperti Mili Selamet Partisi, uh, Nizam Partisi ya uh, telah bertanding dalam pilihan raya uh, Najibuddin Necdet Erbakan uh, datang daripada latar belakang Uh, beliau merupakan anggota kepada tarikat nakshabandiah di Turki tetapi bukan uh, dalam kelompok Syekh Nazim Kibrisi tidak tetapi di cabang-cabang yang lain dan uh, murabbinya ataupun tok guru yang mendidik uh, profesor Najmudin uh, Erbakan ialah uh, Syekh Mehmet Zahid Kutku uh, ya uh, yang yang uh, uh, mana Muhammad Zahid Kuku daripada tarikat Naqsyabandiyah tapi saya buat sedikit pembacaan tentang Muhammad Zahid Kuku ni dapati bahawa dia adalah merupakan sebuah tarikat uh, sufi tetapi tarikat sufi yang memposisikan politik sebagai sesuatu yang sangat penting uh, dalam kehidupan Islam maka ada ramai anggota tarikat Naqsyabandiyah di bawah didikan Muhammad Zahid Kuku ini yang Uh, ...menyertai politik. Antaranya ialah Profesor Najibuddin Erbakan. Dan Erdogan juga... ...yang merupakan anak didik kepada Erbakan... ...juga mendapat tarbiyah secara langsung... ...daripada Mehmet Zahid Kuku. Sehinggalah Syekh ini meninggal dunia pada tahun 1980 ataupun 1981. Kalau tidak silap saya lah. Jadi Erbakan mencapai kemuncak politik dia... ...pada sekitar tahun 1995... Apabila menang besar dalam uh, pilihan raya uh, di Turki. Dan kemenangan parti refah itu dipandang sebagai kebangkitan Islam. Uh, di Turki lah, ya, sebagai kebangkitan Islam. Erdogan yang telah menang lebih awal dalam pilihan raya peringkat... Uh, apa ni PBT uh, di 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 Turki sistem dia lain sedikit dia macam US sedikit jadi telah menang menjadi datuk bandar di Istanbul sejak 1994 Erdogan dan Erbakan yang sama-sama naik ini telah menarik perhatian dunia untuk melihat kebangkitan Islam berlaku di Turki. Saya pada tahun itu ialah tahun saya kerap pergi ke Turki dan dapat follow uh, dengan uh, secara konsisten perkembangan-perkembangan tersebut. Saya membaca satu laporan dalam uh, satu artikel dalam Newsweek yang menyatakan bahawa pada masa tersebut ramai orang memberikan sokongan kepada Parti Refah bukanlah kerana ideologi yang dibawa oleh Parti Refah. Yang menyokong Parti Refah kerana Refah bawa Islam hanyalah beberapa peratus saya dah tak ingat dulu saya ingat tapi bila tulis dalam buku saya tak ingat dah berapa peratus ya uh, saya cek balik laporan tu mana adalah 13 ke 30 peratus lebih kurang macam tu ya dia ada tiga tu 13 atau 30 ya uh, yang sokong parti refah kerana refah bawa Islam tetapi 70% 80% yang berbaki yang mengundi parti refah mereka mengundi parti refah kerana performance parti refah iaitu refah ialah sebuah parti yang pekerja-pekerjanya bekerja. Ya, yeah? maknanya bukan orang yang beretorik tetapi orang yang bekerja. Mana-mana sahaja bandar yang parti Refah pegang secara fizikal kita akan nampak improvement berlaku. Ya, yeah? improvement berlaku sikit demi sikit sikit, sikit naiklah uh, telah dapat di, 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 dikemaskan. Walau bagaimanapun, saya eh, nak ringkas-ringkas ni, Erbakan mempunyai kecenderungannya sendiri Iaitu Erbakan ini uh, Gemar Walaupun dia kerja Tetapi ucapan-ucapan dia sangat provokatif Apabila berlaku peperangan dengan Cyprus Erbakan dalam ucapannya di um, uh, PBB Telah describe diri dia sebagai Fatih kepada Cyprus Maknanya dia menggambarkan seperti Turki ini Nak conquer Cyprus dan itu telah dibaca dalam politik antarabangsa sebagai uh, satu pembawaan yang menuju kepada keganasan maka daripada luar banyak nasihat yang di di, di di bukan nasihat tekanan yang dikenakan supaya erbakan ini diperhatikan dan ucapan-ucapan dia memang penuh dengan elemen tersebutlah saya masih ingat ketika um, di di uh, Istanbul ketika ada gambar tu saya nampak banyak tersebar sekarang ni dekat Facebook ada gambar Erbakan ada gambar pemimpin daripada Jemaah Islami Pakistan dan di sebelah kiri ada Tuan Guru Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang ya itu pada tahun 1995 Peristiwa sebut ketika dalam ucapan dia dia menyebut ya dia kata uh, Ankara adalah ibu negara Republik Turki tetapi Istanbul adalah ibu kota ummah sedunia. Allahuakbar. Oh, macam, macam itulah. ya. Erdogan punya style macam tu. Ya dan dia punya ucapan dia memang banyak uh, bersifat orang kata provokatif uh, dan mencabar sekular, uh, mencabar maknanya legacy Atatürk. Dan itu menyebabkan krisis dengan tentera berlanjutan-berlanjutan dan menyebabkan Patinya tidak henti-henti diharamkan. Ya. Sehinggalah parti refah diharamkan pada tahun 2008. Erdogan juga pada masa Erdogan sebagai anak murid Erbakan juga sama macam Erbakan ucapan-ucapannya juga bersifat demikianlah. Ya Erdogan ni datang daripada keluarga orang susah tapi sangat uh, cerdas orangnya pernah jual uh, lemonade ya dekat Istanbul kemudian jual simit ya untuk menampung pengajian masuk sekolah uh, agama dan naik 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 naik, naik sampailah akhirnya jadi datuk Bandar Ucapan-ucapannya juga ucapan-ucapan yang sedemikian rupa. Apabila refah diharamkan, fazilat ditubuhkan, fazilat cuba untuk lari daripada image yang sebelumnya tetapi fazilat juga terpalit dengan benda yang sama fazilat diharamkan pada tahun 2001 dan semenjak daripada tahun 2001 bila fazilat diharamkan Erbakan dan Erdogan mula menghadapi masalah masalahnya ialah Erdogan Erbakan mahu mengekalkan cara yang sama memperjuangkan menegakkan Islam ya melaksanakan syariat Allah ya maknanya mana ayat-ayat dia begitu manakala Erdogan pula mengatakan bahawa kalau kalau buat macam tu Maknanya itu akan menyebabkan uh, parti yang seterusnya akan diharamkan lagi. Sebab dua-dua ditahan ya dalam 8 bulan. Erdogan 8 bulan masuk penjara. Uh, uh, kemudian uh, apabila mereka keluar daripada tahanan, uh, mereka tidak boleh bergiat dalam politik selama beberapa tahun. Uh, Erdogan menyatakan bahawa tumpuan mesti diberikan kepada memulihkan ekonomi Turki pada masa tersebut. Lalu terpecah dua. Erbakan menubuhkan parti Saadet dan Erdogan menubuhkan AK parti. Ya, Adalet Kakma Parti C. AK Parti itu agak menarik sebab AK maknanya dia putih. Ya, so Parti Putih. Pati uh, parti Putih ini uh, maksudnya adalah dia mahu membersihkan imej yang sebelumnya. Uh, saya tamatkan kisah ini uh, dengan uh, saya, saya, akan habiskan kisah ini kemudian kita berhenti untuk sesi soal jawab. Uh, afwan ya. Perpecahan berlaku Masuk dalam pilihan raya, Erdogan membawa agenda memperbaiki ekonomi, memperbaiki semua-semualah keperluan masyarakat yang sangat teruk pada masa itu. Erbakan masih kekal dengan suara slogan dia dan mereka telah dihukum dalam pilihan raya apabila AKP telah menang besar, Erdogan 40% lebih dan parti Erbakan telah menang hanya 1% lebih sahaja dan akhirnya AKP berjaya membentuk kerajaan dan Saadet lah. So Erbakan ni yang saya sangat suka baca, yang saya begitu menghormati dan saya begitu suka um, orang kata mem, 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 apa ni mengidolakannya, istilahnya saya, saya tak suka perkataan sebut. Kenapakah akhir perjalanan politik Erbakan itu macam tu? Dan dia membuat kenyataan-kenyataan yang menyedihkan saya kerana dia mengkritik anak buah dia Erdogan itu dalam bentuk yang yang menyedihkan. Dan dia juga menyebut sehari sebelum pelan raya supaya masyarakat Turki tak payahlah keluar pelan raya. ...takkanlah seorang pemimpin politik yang begitu hebat boleh keluar statement kata tak payah pergi mengundi. Jadi saya rasa kecewa tapi saya set lang kepala sikit. Mungkin ada benda yang tak tahu kot. Jadi bila saya pergi ke Turki, saya tanya pada uh, Mehmet Kayajan, apakah um, apakah uh, kisahnya? Mehmet Kayajan kata secara ringkasnya dalam pertemuan Erbakan, Al almarhum Erbakan telah meninggal dunia 2011. Erbakan dan kawan-kawan dia berjumpa dengan kawan-kawan lama dia termasuk juga dengan pak uh, cik Mehmet Kayajan dia menyatakan bahawa dia tahu bahawa zaman dia telah berakhir ya erbakan sudah sudah kalau istilah kat Malaysia ni kita kata old guards lah ya yeah, old guards kalau dalam politik Malaysia ni mungkin kapasiti Lingkit siang tun mahdi mungkin Guni aziz Haji hadi nama-nama yang sudah begitu lama dalam politik Malaysia maknanya uh, sudah sudah muncul generasi-generasi yang yang baru yang lama ni kita sebut syah muda sebagai old guards istilah dia jadi erbakan define diri dia sebagai old guards orang yang dah dah lama idea dia dah tak jalan dah tapi dia masih tidak boleh bersetuju dengan pembawaan erdogan Walau bagaimanapun Erbakan berpendapat Erdogan dapat buat apa yang perlu untuk menyelamatkan negara Maka Erdogan perlu disokong Jadi Erbakan telah mengambil sikap yang mengejutkan saya lah dalam perbualan dengan Pakcik Mehmet Erbakan menyatakan bahawa Erdogan sepatutnya boleh menang dengan lebih solid Tetapi dia payah nak menang solid kerana dia masih dikaitkan dengan aku dengan Erbakan lah sebagai tok guru dia. Maka apa yang aku perlu buat ialah aku perlu memutuskan hubungan aku dengan Erdogan. Supaya orang sudah tidak teragak-agak lagi untuk menyokong Erdogan. Maka Erbakan telah mengkritik Erdogan secara terang-terang. Mengutuk, menghentam dia. Memalukan dirinya sendiri. Sehinggalah dikecam oleh penduduk Turki Dan masyarakat yakin bahawa Erbakan dan Erdogan ni memang bergaduh Tak ada dah apa-apa apa-apa hubungan sama-sama mereka Dan kerana itulah sokongan kepada Erdogan telah menjadi meningkat dengan begitu tinggi Dan akhirnya Najmudin Erbakan telah meninggal dunia Kembali ke Rahmatullah pada tahun 2011 Sebagai seorang yang dikenang dalam sejarah Turki sebagai seorang loser tetapi dia dengan sengaja meluzurkan dirinya supaya Erdogan dapat menyelamatkan negara. Itulah yang paling menyedihkan uh, menyedihkan uh, uh, sedih dan taharulah. Uh, taharunya sebab itulah jiwa seorang negarawan. Dan apabila kawan-kawan dia tanya Erdogan, habis tu Saadat macam mana? Sekarang ni Saadat dipimpin oleh Fatih uh, uh, Fatih Erbakan. Ya, itu anak kepada Najib Erbakan. Lah. Apa nak terjadi dengan parti kita ni, parti Saadat? Uh, parti Saadat ni, kata Erdogan, biarlah parti itu akan habis dengan sendirinya dalam perjalanan masa. Maknanya seorang pemimpin yang sanggup untuk dirinya dikenang sebagai orang yang tak berguna di hujung kejayaan politik dia, sebab itu sudah tidak penting bagi orang yang sedang nak menyambung perjalanan ke kehidupan akhirat. Yang lebih penting ialah negara dapat diselamatkan. Dan saya fikir bila saya dengar cerita ni, saya terasa macam ada banyak isu politik kat Malaysia yang sangat mengaibkan untuk kita buang masa melayannya. Ketika mana Turki sudah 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 pergi kepada satu peringkat yang seperti itu. Jadi itu yang menyebabkan saya rasa macam agak tekilan lah. So actually masa berbual dengan Pakcik Mehmet ni, menangis jugalah. Saya pun menangis, Pakcik Mehmet pun uh, menangis. Kerana uh, mengenangkan kembali, uh, itulah pengorbanan seorang insan bernama Najmuddin Irbakan. Yeah, uh, di hujung usianya. Baik, uh, saya diberi... Uh, tadi dah habis, <laughs> Dapat balik lima minit. Jadi uh, kita nak, nak, nak habiskan. Uh, the very last one lah perkara yang menarik perhatian saya. Ini ialah uh, satu tempat yang saya uh, last saya nak sentuh yang menyebabkan balik daripada Turki perangai saya jadi tak betul sikit. Ha, ya, bagi tuan perempuan yang follow dekat Facebook ke Mungkin nampak lah saya balik-balik Daripada Turki Februari hari itu Asyik nak marah orang <tid> uh, Tak marah semua orang Ada dua tiga kelompok je lah Yang, yang, yang saya sasarkan kritikan uh, Kerana muhasabah yang terjadi Antaranya ialah semasa di Turki Semasa saya mencari bahan tentang Mehmet Birgivi Saya tahu wujudnya satu badan Nama dia Isam Uh, tapi saya tak tahu macam mana nak akses ISAM uh, ISAM inilah Islam Arash Teman Merkezi uh, Islamic Research uh, Center uh, Iaitu sebuah perpustakaan Ini perpustakaan inilah uh, Dan bila saya cari dekat internet Saya cari kawan saya Bekas housemate Terjumpa nama dia dan alamat Saya email kat dia dia respon telefon saya rupa-rupanya housemate saya ialah timbalan director kepada Isam ni Alhamdulillah ya mana senang lagi nak masuk lah jadi bila saya pergi ke Isam saya cerita ringkas sama puan, puan Isam ni ialah sebuah perpustakaan yang kemudian berkembang menjadi sebuah universiti ya patutnya universiti ada perpustakaan ya ini perpustakaan jadi universiti Universiti uh, uh, 29 Mei Nama universiti ni lah eh? Universiti 29 Mei Iaitu sebuah universiti khas Yang ditubuhkan oleh kerajaan Turki Untuk pengajian Islam Masters PhD Undergraduate studies tak ada ya, yeah? Attach dengan perpustakaan ini Asalnya perpustakaan ini ditubuhkan Untuk menghasilkan sebuah ensiklopedia Kalau kita fikir logik eh? membuat satu perpustakaan sebuah universiti kemudiannya sekarang ni objektifnya ialah untuk menghasilkan sebuah ensiklopedia ya iaitu Islam Buyuk ensiklopedia yang sekarang ni dah ada 42 jilid kalau tidak silap saya 42 ke 46 uh, jilid termasuklah di Malaysia contohnya uh, profesor Dr. Bukhari Lubis di UPSI dahulunya di UKM ada menyumbang artikel dalam uh, dalam ensiklopedia tersebut Setiap satu entry dalam ensiklopedia tersebut ya, Satu entry Entry tersebut dipegang oleh seorang researcher Katalah satu topik ya. Nama topik dia ialah Entry dia Tajwid Apa dia Tajwid? Jadi Tajwid itu dipegang ada account manager dia Account manager dia ialah seorang researcher Dia pegang account perkataan Tajwid dia himpunkan kajian-kajian, kitab-kitab, manuskrip jurnal yang berkaitan dengan perkataan tajwid. Kumpulkan, kaji, bincang, rumuskan, akhirnya ringkaskan kepada 3 2-3 perenggan dan masukkan ke dalam ensiklopedia tersebut. Dan library ini disediakan untuk membuat research bagi tujuan yang tu tadilah. Dan sekarang ni dah ada 42 ke 46 jilid dan Masa-masa uh, saya pergi, uh, saya jumpa, uh, uh, saya dibawa ke satu bahagian. Di bahagian itu ada 17,000 laci. Maknanya 17,000 laci itu, setiap satu laci itu ialah entry yang nak dimasukkan ke dalam ensiklopedia tersebut. Dan setiap satu laci itu dipegang oleh seorang researcher. Yang paling kurang ada master's ataupun PhD lah. Jadi ini adalah laci untuk topik Iqrabul Quran yang nak dimasukkan dalam tu apa dia Iqrabul Quran jadi dalam laci ni ada ada salinan manuskrip ada jurnal-jurnal ada salinan kitab-kitab semua dan sebagainya dihimpunkan dan akan dikaji direngkaskan kepada tiga perenggan empat perenggan lebih kurang dibentangkan dalam satu panel panel luluskan dan akan dimasukkan sebagai entry dalam ensiklopedia tersebut dan sekarang ni ada 17,000 laci yang masih belum diselesaikan untuk dimasukkan ke dalam ensiklopedia sebut. Jadi itulah yang menyebabkan saya rasa geram. Rasa geram sebab melihatkan kepada kesungguhan orang Turki untuk menghasilkan satu benda yang nak dirujuk oleh masyarakat dan Buyuk Islam Encyclopedia ni boleh dibeli oleh orang ramai dan dia telah mula dionlinekan di, -kan di isam.org.tr ya tuan puan boleh masuk dalam tu isam.org.tr bahasa turki dan ada bahasa inggris uh, banyak dokumen sedang di PDF kan dan diletakkan untuk akses secara percuma kajian-kajian akademik thesis-thesis master PhD dimasukkan di situ jurnal-jurnal dimasukkan di situ dan perpustakaan ini ada lebih kurang dalam 250,000 buku judul buku dan dia sedang giat mencari network akademik termasuklah daripada Malaysia dia mencarilah so ada kalau tuan-tuan dan puan-puan academician isam ini juga menyediakan uh, oh saya macam wakil isam pula ya mempromosikannya dia menyediakan uh, apartment macam flat yang kita boleh duduk secara percuma di situ selama 3 bulan ke untuk masters phd post doctorate punya research dalam pengajian Islam, Islamic Studies, buku bahasa Turki, bahasa Arab, bahasa Inggeris, bahasa Cina ada berapa ribu dah nasrah dimasukkan, dia kumpul daripada seluruh dunia, dia nak centralizekan Islamic Studies seluruh dunia untuk update dekat situ. Kita boleh duduk free of charge, mohon saja bentang proposal apa yang kita nak kaji. Selepas habis 3 bulan contohnya, kita kena present kepada panel apakah yang kita telah kaji selama kita duduk kat situ lah, so dia mengalu-alukan sesiapa sahaja untuk datang dan memanfaatkan uh, bahan yang ada di sini lah, jadi um Uh, ada 17 bulati ah ni apa ni uh, kawan saya yang paling tinggi itulah ya housemate saya timbalan director dia dan di sebelah uh, kanan saya tu adalah director dia uh, uh, berjumpa dan dua orang yang kiri kanan hujung tu ialah pelajar malaysia yang belajar di sana ha uh, ya yeah, saya uh, seronok dengan pelajar saya seronok dapat tahu ada 30 orang lebih kurang pelajar malaysia yang belajar di sana antara generasi awalnya Uh, yang jumpa dengan saya jenis awal tu macam tahun 2 lah lebih kurang sekarang ni um, sebahagian mereka kata mereka kenal Turki melalui buku secangkir teh pembak letih yang saya seronok ialah sebab bila mereka baca buku ni mereka tidak menjadi peminat saya tu yang saya suka tu mereka tidak menjadi peminat tetapi mereka baca buku ni mereka rasa macam ish Turki ni menarik lah dan kerana Turki itu menarik mereka mencari jalan untuk sambung belajar di Turki itu yang menyebabkan saya rasa macam saya sangat appreciate Daudak ni sebab uh, mereka telah menterjemahkan kesan pembacaan buku ini ke sesuatu yang saya tak boleh nak bayangkan and alhamdulillah it happened dan kerajaan Turki sekarang ni menyediakan biasiswa uh, untuk pelajar-pelajar sambung cuma cabarannya ialah of course lah uh, bahasa Turki Ya, dan mereka ni sanggup lah. Ada salah seorang pelajar yang uh, alhamdulillah ya rombongan Radatus Sakinah, ya Umirus pun ada kat sini. Uh, lepas saya pergi library tu, saya jumpa dengan uh, Umirus malam tu lah ya. Uh, berjumpa um, uh, uh, dengan rombongan pelbagai ramai datang pada masa tersebut. Alhamdulillah. Uh, dan keesokan paginya walaupun malam tu sembang sampai malam <laughs> esoknya memulakan perjalanan pengembaraan untuk mendokumentasikan Imam Birgivi uh, sewa kereta takut bawa belah kiri ya yeah. Uh, dua orang pelajar Malaysia Temankan saya dalam perjalanan Kami singgah di Bala Kesir uh, Untuk mengambil gambar masjid ini Iaitu masjid baru Tetapi dinamakan sebagai Masjid Imam Birgivi Untuk didedikasikan kepada beliau Yang lahir di bandar tersebut Tapi tidak ada apa-apa Tinggalan sejarah lain sangatlah Saya meneruskan perjalanan Saya sangkakan Birgivi ini taklah jauh mana eh. Tapi masa dalam perjalanan nak pergi tu Nampak dekat uh, kanan saya Ada gunung Saya sebut kat bawah lah Cantiknya gunung tu atas ada salji tiba tiba ikut direction GPS kereta kena belok kanan rupanya kena panjat gunung tu ya sampailah ke atasnya di sebelah dia tu rupanya Birgi so sampai di Birgi uh, ke uh, uh, dalam beberapa hari tu uh, mengambil gambar sikitlah uh, Birgi ni sebuah bandar yang sangat kecil terpencil uh, menjadi tempat untuk um um membuat dokumentasi tentang Imam Birgivi kerana dia uh, mengajar di sini ini kawasan perkarangan makam dia dan ini makam uh, Imam Birgivi di sebelah uh, kanannya itu ialah uh, uh, apa ni anak kepada Imam Birgivi uh, dan ini ialah madrasah universiti ya yang diasaskan uh, asaskan oleh uh, Sheikh Ataullah Effendi iaitu tok guru kepada Sultan Salim yang kedua yang telah menawarkan kepada Imam Bilgiwi untuk menjadi uh, pengetua mudir kepada universiti uh, ini. Saya so, kita istilahkan universiti kerana bidang-bidang yang dipelajari dan pelajar datang daripada uh, seluruh uh, wilayah uh, Anatolia pada masa pada masa tersebut. Dan uh, gambar yang ini ialah pelajar-pelajar uh, Malaysia yang uh, mengik mengikut saya dalam perjalanan uh, kami singgah di University Bilkent iaitu universiti tempat di mana Profesor Halil Inalzik mengajar salah satu daripada nama besar yang ada dalam kajian tentang Daulah Uthmaniyahlah uh, so lebih kurang uh, itulah uh, kisahnya uh, perkongsian pada hari ini saya pun tak tahulah wacana santai santai ke pun tak Wacana. Wacana ke pun macam cakap seorang-seorang je kan ya. Alhamdulillah. Jadi, saya uh, berhenti setakat di sini. Uh, sedikit, kita ada masa, ada masih ada ruang masa. Tuan-tuan dan perempuan, kalau ada persoalan, pandangan uh, yang ingin ditanya, saya cuba memberikan komitmen untuk tidak menjawab secara panjang lebar, supaya lebih banyak soalan boleh diajukanlah, insyaAllah. Jadi saya serah semula pada tuan Pengusi untuk lanjutan program yang seterusnya wallahu alam terima kasih atas semua assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh